Dan sama-samalah kita ikuti, sama-sama kita muzakarah. Semoga Tuhan kata wazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Tuhan susuh kita mengingat. Karena sungguhnya mengingat tu adalah beri pedah sama-sama kita orang hok berimej dengan Allah. Siapa hok mati tu pun susuh peringat lagi. Ni hok kata bolehnya setengah daripada baca amal-amal le talqin orang hok mati dah tu gapo? Karena nak peringat orang mukmin tak ada kira mati hidup, uri peringat. Payah mati le kubur dia tak leh nak kecek apa dah, tapi roh dia tu dah, roh dia tak mati tak ada gapo. Kita nak kecek dok gapo dia boleh terima belakalah. Ha, di antara sampai kata buku peringat ni besarlah. Siapa hok mati dah pun kata setengah ulama kena peringat lagi apalagi hok hidup. Pada hok mati tu dah berdoa lah saudara mana pun tu hata-hata kelik dah. Ada sore habuk hok ya hata kelik. Tapi awal dia tak ada amalan, awal dia tu tak ada kebaikan dalam kubur kok. Ya berasalah cinta nak buat ke amalan tu. Tekah dah hidup lah ni tak ada berasa balah mana. Sabit tu ada cerita Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'man salihan inna mukinun. Dah dalam surah Jadah duk baca nak kali jemaah lah pagi jemaah tu. Rabbana hi tuhe kami. Dah absarna kami nampak dah wa sami'na dan kami dengar dah. Kau ni nampak pun nampak sungguh dengar pun dengar sungguh tu dalam kubur gapo duk ada. Suara muka naki, suara daripada hak takut, suara hak baik, ada belakang lah. Tapi di ayat dalam ayat ni, suara hak takut, suara muka naki, nampak rupa muka naki. Pak muka naki ni, sebab apa boleh nama muka naki? Perkara yang diingkar oleh manusia. Manusia tengok tak main jomlah, tak terima tu. Lain ni ya huduh kecek, huduh tuwek, huduh kulit hitam, warna biru, mata sinar, berkilap nyamah, suara apa guruh. Tu nama munka wa nakir diingkar oleh manusia. Manusia mai tobrak tak terima dah. Tengok dia, dengar dia, nak layani dia, tak terima sama sekali dah. Tu nama munka wa nakir. Sampai itulah orang mati le kubur hak tak ada amal tu kok. Ya napak napak, ya dengar dengar. Terlalu dia telajak sesal dia tu farjina mitok tu hatta klik dalam dunia Allah ni. Mitok tu apa? Nak motong kau nak tanah kelapa. Kau nak tengok bonlok song panjit song. Nak ke? Kau nak minta bini dua, nak hantar kelik tu. Tak ada pula. Kau tahu duk cerita learning tu. Learning duk cerita nak with dia, buah dia buah hak laperai tanah leh-leh tu. Panah wak rumah besar boleh tiga lapis. Anak semua boleh makan gaji bancuk belakau. Ha, tu pas cerita nak bini pak kalau bininya bui. Dah tak wui belah lah pakai sore jadilah. Duk cerita hak learning lagu tu tu. Ada nak cerita mana buku selegor kau tak nampak tengok eh. Okay, tapi tak nampak tengok pun ingat kena berimeh allazina yu'minuna bil ghaib. Kita nak jadi orang berimeh dengan Allah Taala yang pertama sekali allazina yu'minuna bil ghaib mukhna sanggup berimeh dengan benda tak nampak tengok. Kata terima hon ni pakai kafir lah. Mula-mula selalu dah. Nah, walaupun neraka dok royak panas tarah mana malaikat tarah mana. Nah, ada kita pula azab dalam akhirat, dalam kubur ada nikmat, ada pula satu parit berapa parit ni aku ada satu kebun berapa kebun selega. Tapi duk gali orang mati dekat-dekat tak ada temu apa. Hak tu pandang zahir ni alam syahid orang panggil, alam ghaib kan. Ya kita nak ukur dengan alam dunia ni tak leh. Alam dunia dikata alam syahid ni. Alam yang boleh tengok dengan mata kepala. Sabik ya saya sangat kau dunia tu. Tak jom hari semayang mo'oh. Muka duasa ya duk saya, duasa nampak. Mo'oh ya lambat. Ada masa lagi kalau ngorek hakak-hakak pukul ni tengah lah ni. Duma cok selalu mak Allah berkabiru atas nak baca dah. Tu kau bismillah alhamdulillah yang berdia kena pun sedia sama takim syaitu Allah dan mengamadu Allah dhali amin. Allah wa kebanyakan bunyi. Bunyi kita biar-biar gitu ya lah. Salihkannya salih lagi pagi kena kopi. Pak Isok ni payah ke puluh hari. Bila-bila bini mengepek. Ah, tu nak royak kata muka hak benda tak nampak. Hak tak nampak tu kalau mata hati kita terpejam ya tak nampak sok modah. Hon ni takut sekali ya. Nah, apa ke bila hati saat ni tu jadi cerah, ah sudah hak tu nampaklah. Hujan tak hujan, sakit lutut tak sakit lutut boleh mari masjid. Nah, hak tu baik pening kelik ayat saat ni. Absarna kami nampak kami dengar dah oleh demaki itu hai farjina muhatalah kami semula ke dalam dunia hatta apa nak man solihan supaya kami nak kerja amal yang soleh.
Amal soleh ni tak ada, kalau kera'e pun jadi soleh, kalau semaya pun soleh, kalau mata tengok benda baik pun soleh, zekoh pun soleh, semua soleh ni benda molek. Soleh ni benda molek, benda lawa. Soleh ni benda yang comel, orang panggil soleh dia benda yang baik. Nak jadi baik berlaku amalai kita. Ha, sebab apa? Inna mukinun, kamu sungguh kami yakin kami cerak dah. Tapi dia cerak dalam kubur. Nak buat apa boleh lagi? Dah dia cerak dah tu. Tekah learning tu cerak tapi duduk selumah-selumah gitu ya. So 27, bukan tak tahu belakang. Semaya di rumah so, mari sejik 27. Pak bukan 27 pahala, 27 darjah. Yang lain pula dua tu, darjah tangi bomeng. Supaya kata, penayuk radak tambun. Nayuk saat itu gaji 20 ribu, 30 ribu ya. Tu gaji pahala. Tamneng dia tu, darjah dia tu. Oh, tak ada pihak tak si. Si bukuk, si buli lima sebutin, dia mahu lagi minyak mutu, mari panggil. Mari tangih dia. Bapa tu nak kepada darjah nayuk. Hal tu nayuk obato, ya. Ha, tu dia panggil tu panggil darjah tu. Dia boleh darjah sebutin. Kan? Loke pun haik ke dia. Tanah kering keruk-kerak pun kena haik ke dia. Haa, kerongkang tu boleh ke dia. Ada apa dah lah. Gaji tak ada lah mana. Baru 30 tu. Ada yang penting mana tu. Haa, kerana dia panggil. Ni apa tu? Palo dengan darjah ni, bukan dia tempat nak gudak tak. Banyak tinggi darjah tu. Sosa mari. Tapi, dah kita tak nampak. Haa, nak pisah, nak nampak. Itulah dia kena banyak. Dengar-dengar benda hadih-hadih. Kro'e-kro'e hak mentari menggalakkan kita nak bawa menyampai pada syurga Allah Ta'ala. Dan kita mendengar pula hadis-hadis yang menggalak kepada kita nak bawa benda yang menyampai pada syurga. Cuba kita tengok. Nah, tapi sama tanggung situ tak ada terima kasih lagi lah. Sama-sama lah terima kasih kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang mana Allah Ta'ala hidayah taufik boleh kita mari beripung pada malam ni. Bukan tenaga kita ni. Bukan yang kita. Kita je kena mengaku semua. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Tak ada-ada jalan aku nak helah nak lik dengan benda maksiat. Dan tak ada-ada kekuatan aku nak boleh buat amal ibadat. Ha ni, nak boleh mari mengaji ni. Nak boleh jemaah ni. Nah, nak boleh sebut subhanallah sebutin ni. Nak boleh sebut Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sanatu abulaka bi nikmatika alayya wa abulaka bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tu cepat-cepat muka pakak ingat belaka dah. Nak ke kapus tu ni tak tahu ingat lagi meloh tak meloh tu meloh ingat lagi tak ingat lagi. Pan agak-agak nak ingat bila. Malam ni kau esok kau tulak kau minggu depan kau tak seingat pas bila. Ya tak ada apa yang sunat ya. Nak tapi you kena tak tegak juga agak-agak eh. Ha agak-agak nak ingat tahun ni kau tarpe kau bila. Agak-agak bila lah dia. Kau tak seingat pas bila. Eh? Ha nak ingat ya kena mengajilah, ya kena mengaji. Pas kelebihan ni besar bewe. Tiga kali pangorek kalunya mati setelah lagi. Serga duduk nanti si ada. Nah, apa kalau kita baca pas subuh hari? Kalunya mati tengah hari. Belum ngorek. Serga duduk nanti si ada. Dengan kita luntung tiga kali. Lima minit tak apa. Nah, wak malah. Hal ini orang panggil makan lek, makan ni. Lepas pada mati. Han, semua tiap kali yang kita nak boleh buat benda baik. Ingat kalau Tuhan tak tolong. Tak berjaya. Tak dapat boleh mari. Hati kita kena duduk situ. Supaya juga. Yang kita nak boleh tinggal benda maksiat. Nah, nak boleh tinggal benda maksiat lah. Dululah cara nak baca Quran. Nak ke? Dengar orang baca kita tak seterima dah. Learning tak baca Quran sekali. Sekali tak boleh duduk dah. Masa tak sudah, tak sudah, tak sudah. Lepas maya ambil, lepas maya ambil. Walas pipi tak apa dah nak istiqamah tu nak ayat apa tu Tuhan tolong istiqamah sokmu dengar Quran nah patu lalu tu dah kita istiqamah saat ni amu baca ayat dah innal ladzina qalu rabbunallah sesungguhnya orang-orang ni yang mengaku tetengi Tuhan yang rabbunallah sum apa nama ni innal ladzina qalu rabbunallah
Dan sesungguhnya orang-orang ni yang mengaku kata dia ni Allah Ta'ala ni Tuhan dia. Qalu Rabbuna Allah, kata mereka itu Tuhan kami nama Allah. Mana Allah Ta'ala lah Tuhan dia ni, tak ada muka lain Tuhan, Allah Ta'ala Tuhan dia. Summa istaqamu, kama dia dia istiqamah. Istiqamah ni orang panggil tu tak lazim semua. Kalau qira'ah kau hari-hari, kalau jumpa apa tak tinggal, tu istiqamah. Allahumma anta rabbi pun tak ada tinggal. Zikir 300 pagi 300 petang tak tinggal. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah dikul wa'adil amin. 100 kali sehari tak tinggal. Tu amal istiqamah. Kalau dekoh pun tak tinggal, ruakuk, sekuk, pakuk, maka orang ni tu heroyak siap-siap dah. Dah tatanazzalu alaihimul malaikah. Dekat-dekat yang nak mati tu, Tuhai hatta malaikat turun. Tuhai hatta malaikat turun. Hak ni kita kena percaya ni. Ah, tak percaya kapi. Nama kuduk kita tengok orang dia buat letih nak mati, tak ada nampak turun sore habuk malaikat. Nampak cik mak ada baca Yasin wal Quranil Hakim innaka laminal mursalin. Ya jangan cepat baca. Ni Yasin wal Quranil Hakim innaka laminal mursalin ala siratil mustaqim. Esok-esok tu hati pergi minta kepala orang lain lah. Tak kena, tak kena. Dia kaya molek Yasin. Di sini tu maklazin harfi mukhafah. Ini ya baca boleh negon ni. Yang satu alih. Ini kan dia baca Yasin. Yasin Allah. Tu Yasin ada Allah. Allah yang ada dua beradik. Hak kukuk, hak ha sulung nama mamak, hak adik nama Yasin. Yasin tu bukan Yasin lekro'eh tu. Yasin ayah kena panjang nung tu. Yasin mak lazin harfi mukhafah. Lepas tu wal Quranil Hakim. Quran ni yang amat bijak. Quran pen apa nama ni, jadi tu hakim. Quran jong keraksin. Quran ni orang panggil jadi tu hakim, tempat keraksin. Walau suti dunia ni kata benda ni molek, tapi kalau Quran kata hudung, mu kena tu Quran. Sebab Quran tu hakim orang panggil. Dah, sute dunia ni kata huduh belako. Tapi kalau Quran kata jongok, Quran kata comel, mukna tu Quran. Karena Quran ni al-hakim, ya amat bijak. Ha, tu duk raya ada royak dah. Ha, tapi kena mengaji sangat Quran ni. Nah, apalagi pulaknya innaka laminal mursalin. Kena dengung. Pak kita senapah innaka laminal mursalin. Tiga kulit Nabi Muhammad tu. In taukid. Wajib bagunuh. Dikata idron birun nati musyaddadah. Kena dengung. Inna. Nah. Lepas tu ka. Ka tu klik Nabi Muhammad kata. Inna ka. Bahawa sesungguhnya. Hei engkau Muhammad. Dua dah Nabi Muhammad tu. Laminal mursalin. Muhammad ni mung ni. Masuklah golongi orang jadi rasul. Tiga klik Nabi Muhammad. Pakai tertewak mudah-mudah gitu. Ah, dah tu nak rakyat kata. Dengan Yasin, dengan Quran hari-hari. Yang nak tinggal dia. Mo'oh pun supo. Lepas tu malaikat turun mari ketika nak mati. Dia kata, "Nah, Allah takhafu, bahawa jangan kamu takut deh. Mu tak usah takutlah mu nak masuk dalam kubur. Ya benda takut ya duk depan. Pa malaikat mari perakan candang kita, mu tak usah takutlah mu nak gi kok depan. Mana artilah kubur? Mati, mati dah depan. Pada masa, ya kita ada tiga alih lagi ayah, eh? Tiga lagi. Lah ni duk yang tiga. Alam mizarin satu alam. Alam zulmi, alam rohin, ibu kita. Tubik dah perut mak kita, tubik dah dunia lah ni. Dunia dikata alam dunia. Alam ad-dunia mazru'atul akhirah. Dunia ni tempat nane, tempat cocok nak bekalai akhirat. Bukan dunia yang untuk wak hijau. Bukan untuk wak galak, dunia untuk bekal. Cuma kita hijau dah kita nak wak amal makan minum. Ya bahasa kita manusia makan minum. Pa nak makan minum tak ada duit pitih. Ya bahasa beli beras ikan berapa ni. Nah, halalu tu dah nak beli pitih nak boleh mana? Terpaksa mu kena hijau. Hak hijau tu dia panggil wasilah untuk mu nak makan. Makan tu pula untuk nak kuat gagah badan ibadat kepada Allah. Tu ya. Pak kita lah ni lupa belaka, boleh kerja kok lupa jumaah, lupa ngaji, lupa qiraat. Wasa apa sudah-sudah tah dunia ni dah.
Padahal dunia ni ke Allah, umur dia sikit sangat, dia bukan duk lama. Nah, hati baik. Kemudian malaikat mari kata, "Hei mamak, mu tak usah takutlah wei. Mu nak pergi masuklah kubur, nak pergi pada masa tu." Tuai dua letih. Dia tarik napas. Kau dah baca surah Radu, baca Waqiah, baca Yasin. Hal ni dua letih, tapi malaikat mari saya letak tambah. Mari royak dia perakan, mu tak usah takutlah. Lepas tu lama dua, wala tahzanu muntasah duka cita lah. Muntasah serabuk. Mu nak tinggal kereta mu, nak tinggal kabul ye mu, nak tinggal rumah molek mu, nak tinggal bining mu. Muntasah serabuk. Ya kita dua tu ya, nak pergi takut, nak tinggal saya. Kok ni duk tak boleh pergi Mekah ni? Dia tak pergi, oh aku tak boleh nak tinggal lagi rumah payah, anak kegotu kegoni. Lepas nak pergi, oh pergi bimbing aku tempat tak biasa. Tawah baik mana orang ramah panah. Dah tu dia jadi takut, tak boleh nak pergi. Nak pergi tak boleh pula, barang-barang rumah rasa tak sudah. Nak pergi biar duka cita kan barang rumah nak cabut diri gitu. Nak tinggal kau menegok kerak lah, menegok sakar lah. Pak nak dia lagu mana masuk kami demo lah. Nah, ke anak yang sulung lagu tu, ay tak boleh tinggal lagi weh. Dah jadi bimbing. Pak nak pergi, takut, tak besok lagi. Oh tu, supaya akhirat apa tu kau? Cuba tanya nak orang. Okay. Apa dah? Ayah say kan ni? Ha, ayah saya nak pergi, tak kau. Ini nak mati, tak saya. Padahal umur siapa umur mati dah. Umur ni puluh yang mati. Ha tu. Nah, sampai Nabi kata. Nah, Nabi kata hasil di umat mati. Diketik umat aku mana, dipetik mana diambil oleh malaikat lah. Nah, amana diketik oleh malaikat, mana diambil oleh malaikat, likungnya mana? Nah, amananya hasil di umat mati minas sitin ila sabin. Likung ini puluh tujuh puluh ya. Ni orang yang panggil suan mat, orang mati duduk sini. Pak Yasin apa dah? Pak boleh main, lakuh pagar perak dah. Ni orang amal itu yang wipisik dah dia tu. Pak boleh main. Cuba tanya, takut lagi dengan mati dah ke? Ha saya, saya ke dunia ni. Ha, pak boleh main tengok tu. Ha, takutlah, takut, takut. Tapi takut pun dia kena pergi. Dekat ah tak pergi tak leh tak se pergi nak pun nak pergi tak leh gi dah ah tak se belaka pas tu dia panggil apa nama ni nah pa malaikat mai royak mun tak usah takutlah mun nak salat kubur pa wala tahzanu mun tak usah duka cita mun nak tinggal benda harta mu nah apa tu wa absiru bil jannati ambil syurga hendai tempat duduk. Ambil serga henai tempat duduk. Wa absiru menyukalah kamu bil jannati dengan serga. Malaikat aku orang ada buat letih dia. Ya temu tak sawa saya lah. Ayah saya tak sawa saya, ayah saya. Belah tak sawa saya memang. Mu ni ahli serga, mu ni ahli serga. Ambil serga henai tempat duduk. Hak ni mati tak sakit, mati sedap, mati serenok dalam tengok. Dalam tengok apa nak? Dalam tengok. Nah, malaikat dia tunjuk serga kita. Dia royak berita baik kepada kita. Allati kuntum tu'adun ya Tuhan telah janji denganmu. Ha, ni nak royak. Pas nak sampai sini ni, amalan kita jadi amalan istiqamah. Kalau ni ambo nak tanya diri ambo sendiri dan juga terima tu kata ayah sing belah dia bemak dia supalah dah. Ha ni apa ni? Puasun min dah. Ha puasun min ko. Nak tanya amalan gapo hok kita istiqamah. Tu baik lalu dah. Kalau istiqamah ngan apa haji hok tu tak amin. Tak adil. Nak hari haji pagi petang pagi petang. Teo lagi, kafe lagi, 4 kali tak gelak lagi. Hok tu tak jadi istiqamah tu tak jadi tak amin lah. Istiqamah dengan amalan. Nah, jemaah qira'e gapo istighfar qos dekoh ko. Nah, ha gapo nama lagi? Nah, di antaranya. Kamal dia bila kata bila ada istiqamah, insyaallah ya Tuhan janji kita akan dapat benda sak ning. Nah, kita akan dapat benda sak ning. Benda mana? Benda tiga perkara ketika nak mati. Nah, tiga perkara, ya tamonyo ya meroyak tosoh mu takutlah mu nak masuk dalam kubur. Yang keduanya, nah, amun tosoh lah apa nama ni, amun tosoh lah juga kita dengan harta kekayaan mu, pasal lagi ambil serga menyuka tempat mu nak duduk. Allati kuntum tu'adun ya Tuhan telah janji dengan mu. Nah, insyaallah lah kita kena buat istiqamah tambah-tambah lagi mengaji dengan jemaah. Hari ni kalau ngaji ni tak ada kira lah ngaji Quran kau, ngaji kitab kau, ngaji cara dengar kau. Sahabat Jibril kata tamanna Jibril antakuna bani Adam.
Jibril kata Nabi dia goyak ke Sayyidina Ali. Tamanna Jibril antakuna bani Adam. Citalah Jibril ni nak jadi anak Adam supaya kita ni. Ada dah melio. Laqad apa nama walaqad karramna bani Adam. Tuhan kata demi sesungguhnya aku melio ke anak Adam. Tengok tu. Tahu mana melio tak melio dia. Mayat mati tengok. Tepuh ada gapo. Buat titik 4 juta lebih besar ibu kaki. Teram apa kita pergi ambil duk mahai wak suka wak saya. Hari sebab kita pun benda najis. Manusia ni walau kapi sekalipun. Yang mata itu ikon tu. Mati balik utuh tu. Yang dah tepuh. Tak apa tepuh pun tadi. Tak najis. Tu kemelia eh yang tu hewi kepada manusia. Lagi pula. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Nah, demi sesungguhnya, nah, aku betulkan manusia, aku jadikan manusia ni semolek-molek sekali tak ada lah. Dalam makhluk ni paling molek sekali tak ada lah. Tengok tu. Kita pun apa? Cuba kita pergi gunga kura, jangan mana kura dengan manusia. Jangan mana rajah dengan manusia. Jangan mana sumur gatal dengan manusia. Jangan mana apa nama ni kuda lembu dengan manusia. Tak ada, tak nak tanding tadi. Jangan sekali dah. Sambillah janguk-janguk tu gak deh. Deh, kama dia kita kena terima kasih Tuhan lah. Janguk comel sekali dah. Pas muka lain tu Tuhan jadi untuk manusia ya. Ikan, lembu, kambing, kubah, udara. Ha, tenang ya. Pas bila jadi manusia dah. Mata-mata kalau termagai saja. Ni apa? Ni jadi manusia lebih daripada benda lain dah. Bukan sudah dengan manusia pula. Boh imi Islam pula dah. Allah. Kalau ni ada bagi dah lah. Apa sumi dia weh. Ada bagi dah. Orang kafir dengan Allah. Tuhan tahu yang ni. Islam dengan imi ni. Temagai manusia tu comel dah. Tapi imi Islam pun dah. Tak ada bubuh. Kita yang boh tak boh. Bubuh. Sebab imi Islam ni sebagai kunci sawan. Anak kunci serga dah. Habis jaga molek. Cara we molek lah. Nah, aku mana cara dia? Ngaji lah. Ah, tu nak royak. Kamar dia? Nah, kamar dia dia jadi temage saat ni. We imi Islam. Apabila we imi Islam kepada kita pula, we akal pula. Geligo yang paling molek sekali. Boleh fikir hok jalan lagi kok serga hok jalan lagi selamat dunia. Ni orang murih, ni orang marah dengan akal fikir dia. Orang tak ada akal, jatuh habis-habis jatuh. Duduk di kolah air tepi tembok, kadang-kadang kelanya ratik kutik sampah, orang tegur pun tak. Hino habis hino kerana akal tak ada. Kita melio ni sebab ada akal. Nah, siapa orang boleh wisalai kita wisalai demo. Boleh mayebe, boleh gapo. Tak ada akal ni jatuh habis-habis jatuh. Lepas tu hewi kita. Lepas sudah hewi kita akal tu pula, we boleh kita beramal dengan dia pula dah. Okay, nak kata banyak mana orang Islam dah ada fikiran dah tak semayang. Nah, hak ada nak kata banyak mana ada akal dah, ada fikiran dah, manusia dah, ada iman dah, tapi siapa puasa tinggal, ngaji tak rajin, aurat buka, Quran tak aje duk buka, kita ni dak weh. Nak-nak waktu boleh mari, boleh Quran sokmo. Boleh mari tengok semua orang ngorek, tengok saning tu. Baca wa ila hukum jangan tinggal. Mudah boleh masuk syurga. Ha, gua nak mudah boleh masuk syurga. Nabi katanya man qara'a ayatal kursiyyu fi duburi kulli salatil maktubah. Ha, dengan molek ade ni penutup pun supalah. Ambo waktu be sombok ni. Man qara'a ayatal kursiyyu fi duburi kulli salatil maktubah. Siapa-siapa dia baca ayat kursi. Nak-nak kali lepas sembahyang maghrib. Lepas maya isu setelah lagi. Lepas maya subuh kare. Lepas maya zuhur. Lepas maya asar. Tak tinggal-tinggal lima waktu tu. Payak kresi ni banyak ni ya. Memang tak memang ni. Hangguk ni. 180 ni ko. 280 ni. Kalau tak silap. Harah dia. Tak sedik dia apa nama ni dah. Mananya. Apa nama ni kalau kira orang panggil apa nama ni kelimahnya 50 kelimah. Ayat sama panjang dengan Fatihah 7 ayat. Wa amman anak kali kita orang tino kadah dia kasah dia pun supalah.
tak tinggal-tinggal. Suka wa huwal aliyul azim sekat tu. Kau ada lagi ramai-ramai ni dia tak ingat lagi ayat kursi. Cuba angkat tangan nak tengok. Wasumi. Ada ngaji luar nenon dah. Gena be mak. Ayat kursi tak ingat ke? Okay? Ingat dah, ingat molek lah. Ha, aku mana biasa? Ingat, hang ingat mujur nanti amas sekarang dah. Dah ingat bahasa takut tak ingat. Nak kali kita bawa lepas maya maktubah lam ya'nahu minduku ilal jannah. Tidak tapai dengan gapo dan masuk syurga tu. Tak dak tapai dengan apa-apa dah. Hanya kata Nabi so duk tapai illa ayyamuta malaikat yang mati so ya. Sebab tu dia tak balah syurga dari dunia bukan tempat dia. Bukan tempat dia. Kita boleh dengar dah orang tino pada malam ni. Kan ni kelebihan ayat kursi. Nak-nak kali kita semaya fardu, kita bacalah. Gaduh setara manalah. Cuba boleh soal lagi, supaya kita semaya saat ini. Subhanallah 33. Subhanalhamdulillah 33. Allahu Akbar 33. Gisuk dengan, La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Kau ni hadis sahih ni. Riwayat oleh Muslim juga panggil. Lahul mulku walhamdulillah wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Sus kata. Cukup 100. Ya katanya ghufirallahu nasya'allah ta'ala apun dosamu. Walau kanat dan jika dosa tu misal dal bahri. Jika sama banyak ngabuh di laut sekalipun. Ni hadis ni sahih. Kalau tak sewa amal lagi kak. Halau dia pergi masuk rugi yang paling salah. Benda bukan nak berat mulut. Sudah pahamal ya Zuhu. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ini ada gaduh lagi. Kalau kerja tahu mana, kita buat tahu tu. Sebab ini mana tak ada pernah, ada balas mana. Ingat kata nak makan lepas pada mati. Nah, ingat tak lepas nak makan lepas pada mati. Ha, dia panggil amal istiqomah. Pak kalau jadi istiqomah kamu, masuklah kamu baca ayat tadi baru. Dia tak boleh duduk dah, kita yang kena buat amal dah. Masa yang kita tak berapa hari dah. Tak berapa hari dah kita nak tinggal dunia ni, kita nak masuk alam barzah. Dan masuk alam barzah, satu alam. Yang keempat, gi kepada alam masa, satu alam. Yang kelima, satu alam lagi, alam syurga ko atau neraka. Situ, cut awasan beribu. Neraka ko atau syurga, tempat sub situ. Jadi duk yang tiga lah ni, ada tiga lagi depan. Alam kubur, alam masa, alam syurga ko atau neraka. Ha tu, hodok depan kita lagi. Kamar dia masa Allah buat jemaah. Jibril kata tamanna Jibril antakuna bani Adam. Jibril ni cinta nak jadi manusia. Tengok tu. Padahal dia ni beseng kalau buka saya sebelah ya. Tepat haid matahari jatuh matahari rapat senek molek. Besarnya tu hai jadi. Pas ya ada 900 saya. Sampai Nabi Muhammad dua kali tengok, dua kali selok. Tengok rupa Jibril atas asli. Ha, tu nak royak hebat tak hebat. Tapi, sekali-sekala Nabi dia royak, kau Sayyidina Ali, tamanna Jibril antakuna bani Adam. Cita nak jadi manusia. Lepas dia cita jadi manusia dah tu. Hak dia tak saya tinggal. Nah, dia kata apa? As-salawatul khamsi ma'al iman. Semaya lima waktu jumaah dengan Tok Imin ni, aku tak saya tinggal dah. Ni dengan molek, dengan molek. Kita orang tino senap senun. Be, orang be dah be tu. Gila be weh. Ni orang tino duduk rumah. Be, nama kecek orang komak tu be. Kecek beraluh, biasa dia dah. Gila be. Nah, tak ada dah jalan kita nak butung ke akhirat. Nah, jumaah lagi pula sejik. Pas sejik-sejik tak ada dah. Yang Nabi kata, khairul baqa' fil masajidi, khairul baqa' fil ardi, masajiduha. Selebih-lebih tempat yang tumbuh di atas muka bumi, sejiklah. Tak ada dah. Walau orang lapis-lapis, walaupun pakai lip, walau pakai cuming setara mana pun, tempat yang tumbuh yang molek sekali adalah di lantai tak bukan. Bokok bumi tempat tumbuh masjid. Ha, tu nak royak weh. Pamang dengan masjid boleh tolong kita setara mana pula. Ha, dah. Kamari eh? Bini nanti saksana baik, orang baik dah baik. Baik, orang komak dah baik. Lagu tu semua, duk ke kalau waktu lelaki jenis wasa galik-galik. Ni tak bini terbaik, maya di rumah abang, oh. Ujek, aloh, ha, ambil kesi, abang gi. Ha, tu bini kurang sikit tu. Kalau nak tepek lah mana boleh cucu dah. Dekat ujek-ujek pun, ya ada lagi kita kata apa nama ni payung ke apa tu.
Dah, hati baik. Kemudian awak yang kata itulah kelebihan besarnya jemaah. Dah, siapa Jibril kata kalau ku jadi manusia, ku tak setinggal. Hani, patut kita ingatlah, terbaiklah ngaji jemaah. Dah, so. Yang kedua Jibril kata pula. Tamanna Jibril antakuna bani Adam. Cita Jibril ni nak jadi bani Adam, nak jadi manusia apa kita juga. Patu hak lama dua hak yang tak setinggalnya gapo namo? Ya katanya hak yang tak setinggal wa fi majalisatul ulama, majlis ngaji. Tak ada kira majlis ngaji bahasa Quran ko, bahasa kitab ko, bahasa sarah ko. Sebut kata ilmu Allah Taala. Sahabat Nabi ada sebut dah. Akrabul linnas. Terlebih hape manusia ni. Nah, mana dekatlah manusia ni? Nah, akrabul linnas minal anbiya, daripada fok-fok Nabi. Nah, jadi nak royak kata terlebih dekat bagi manusia ni dengan Nabi ni, manusia lagu mana? Manusia wa ahlul ilmi, orang yang ada ilmu. Kelah dengan Nabi tu dekat mana-mana. Dekat mana-mana. Pahaya keduanya pula ngaji, tengok sana Jibril kata aku tak setinggal ngaji, majlis ilmu ku tak setinggal. Nah, kalau ku jadi manusia ni, kita nampak kata majlis ilmu ni sangat hebat, sangat lebih, sangat tinggi sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa? Sebab Jibril ni orang askar tu hewan nombor satu dah. Dia tahu selok belok dalam bab ilmu. Okay. Siapanya Nabi kata ma min muta'allimin, tak ada adalah orang yang ambil kitab duk menadah, wa mustami'in, duk dengar apa kita dengar pada malam ini. Yamsi ila babil ilmi, jalan mari sejik malam ni ada ceramah, ada pula sakut teroyak bau kamu, ya jalan mari ngamutu ngagapo. Bikulli kodamin, tiap tapak kaki dia duk jakoh, katabalahu ibadatan sanatin, tulis ibadat setahun. Kena pada sok, pada sek. Tak segera lagi kan. Tayar mutung musim sok, dia tulis ibadat setahun. Setapak kaki jakoh sok, dia tulis setahun. Ha. Pak ambil mau posuming mari siapa sini? Ambil mau bemak siapa sini? Kita cek dah, tak ada cek. Malaikat duk cek siap lah kau dah. Loh banyaknya. Wabana bikulli kodamin madinata. Tiap tapak kaki itu pula setapak, dia binakan mahligai. Satu kapun di negeri serga esok-esok. Tapak kaki kita, tayar mutu kita tu. Wabana lahu. Dan dibina baginya tiap-tiap tapak kaki kita. Jakoh nak mari mengaji Quran, kau nak mari mengaji kitab, kau nak dengar kau. Banyak mana? Ya katanya, nah, banal banalahu, nah, amananya tidak tapak kaki dituliskan satu bandar satu kampung, nah, ada serga mana satu bandar untuk kita jakoh mai nak ngaji so. Ha tu. Pas lagi pula, madama fil ardi, lama mana kita duk jalan di atas bumi? Nak mari ngaji, nak mari dengar. Fal ardu staghfir lahu. Bombing duk minta ampun dosa kepada orang sana. Ni nak royak kelebihan ngaji, kita tak boleh galik dah. Siapa masa dah? So dah lepas wajib. Yang kedua pula, pahala banyak. Hak akhir sekali. Nah, wasahidatil malaikatu lahum. Nah, maknanya dinaik saksi oleh para malaikat bagi orang mari ngaji sana tu. Naik saksi ke apa? Utuqa'ullahu minan nar, naik saksi lepas pada api neraka, bebas daripada api neraka. Ha tu nak royak besar tak besarnya deh. Pas kalau tak keliu lagi ke Allah tu takut sekali. Kita berasa tak minat. Pertama-tama lagi kita tak mengaji amalan kita tak boleh nak yakin juga kata sah. Sebab apa? Sebab Nabi kata ta'allam apa nak? Ta'allamul ilma. Belajarlah kamu akan ilmu. Nabi kata, fa innal ilma ruhul amal. Karena yang ngaji ni adalah ilmu ni jadi ruh bagi amal. Kita hidup dengan roh. Nah, tak ada roh kita mati.
maka amalan yang kita dah buat, baik baca Quran, baik gapo pun, kalau tak kena, tak hidup amalan Quran. Sabit itulah Nabi kata kan, Rabbaqaril Quran wal Quran ayal anhu. Banyaknya orang okay, baca Quran suwi ya. Tapi Quran tu wal wal Quran ayal anhu. Quran tu supah lah nak ya semula pula. Sebab apa? Sebab kita tak tahu panjang, panjang, tebal, nipis. Nah, huruf gagah, huruf do'i. Kita pergi baca waktu surat khabar, dia tak boleh begini. Kalamullah. Papa dilak dia besar, besar tak orang mana. Hei, besar tak besar, pak masuk ke kubur jadi sains selalu dah. Ikra'ul Qur'ana, bacalah kamu akal Al-Quran. Fa'innahu kanu sungguh Qur'an ni, yati yaumal kiamah, datang pada hari kiamat. Le kubur tu pada kiamat dah. Nah, Nabi suruh kita tu baca Qur'an. Nah, fa'innahu kanu sungguhnya Qur'an ni, yati yaumal kiamah, datang hari kiamat, syafi'an li ashabi. Syafi'an boleh syafa'at, boleh tolong li ashabi, bagi orang yang baca tak ni. Nisa boleh kita mikir dengan buku Quran. Siapa tak reti lagi, belajarlah, belajarlah. Pas kalau kita tak belajar Quran, ngaji pun dak, belajar pun dak. Hak ni masuklah golongan apa? Masuklah golongan, tengok amon nak baca sade lagi. Nabi kata, khairukum man ta'allama wa 'allamahu. Sebaik-baik kamu ni mung orang belajar Quran dan orang ngajar Quran. Di sini siapa masuk dah kita cek dah kita. Kita ngajar Quran ke atau kita ngaji? Jangan we tak ada dua tu. Ngajar pun dak, ngaji pun dak, dak tengah tak ada jalan dah lah. Tak masuklah Nabi bila kita orang molek. Pak kita kena takut we, hak Nabi sebut ni. Nabi tak kecek dengan hawa nafsu dia. Wa ma yamtikun 'anil hawa illa wahyun yuha. Nabi ya tak tutur satu patah malaikat wahyu pada Allah Taala belaka. Pas kita ni kena tupai Nabi, kena tupai Tuhan. Nak lepas sebab kita klik pejam mata esok-esok ni pun suming dia. Tak lain tak bukan dua perkara nak jaya di akhirat. Syafaat Nabi Muhammad dan rahmat Allah Taala. Dua ni ya. Nah, sabit tu yang kata yauma la yanfa'u malun wala banun. Hari akhirat ni hari tak laku. Kelapa pun tak laku, duit pun tak laku, mah pun tak laku. Kekayaan kita banyak mana pun tak laku dah. Wala banun, dah tak laku pula anak pinok. Tak laku anak pinok, tak leh apa dengan dia. Nah, malaikat hak laku di akhirat esok illa man atallaha biqalbin salim. Malaikat orang-orang yang hati selamat, sejahtera dengan takut Tuhan dengan Allah, ikhlas dengan Allah, penuh dengan sifat ikhlas, penuh dengan sifat takut Tuhan, penuh dengan sabar. Duk mikir ke akhirat semua bekal untuk nak makan lepas pada mati. Orang ni tak ada gapalah laku di akhirat esok benda dia ada buat. Pahala ni kita dah habis masa dengan harta kekayaan. Habis masa dengan anak bini, dia tak pergi ngaji. Aku payah cucu, mau tahu dah. Jawab undang-undang. Hei makcik, orang dia baca Quran belakon, dia betul ayat semaya Quran lagi gapo. Aku tak boleh gay, aku payah jauh-jauh. Tengok dia pelepah. Dia pelepah, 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 pelepah. Bawa cucu besar sikit. Nah, hak lain mari pula. Hak beranak buat boleh pak baru ni. Gianak gina puas tak kalah dah, mau dah ngasuh. Lah, hei mari pula dah telah awak makan baru ni kubar ekor tu. Beranak pula dah, aku dah pegang gaya mek ya payah abang. Ah, tak ada apa-apa dah lah. Tak ada. Tak ada nak ngaji. Hak jatuh pun supa kok, tak ada kena kopi. Tak ada yang digerak, tak ada yang kena buat. Ya siapa masa dah? Nabi suruh. Nah, Tuhan pun suruh. Pas ngaji ni pula tengok saat ni lah. Okay. Jadi roh bagi amata alamul ilma, belajarlah kamu akan ilmu. Fa'innahu dah fa'inna fa'innal ilma, kerana sungguh ilmu ni ruhul amal, jadi ruh bagi amal. Nak tahu teruh bagi amal, ruh tak bagi amal. Kau tengok orang duk semayang lah ni. Okay. Berapa orang yang semayang boleh baca, boleh bila rukun semayang? Mesin tak ingat lagi dah rukun semayang 13 ingat dah? Hak yang 9 nama apa mesin rukun semayang yang 9? Oh, lah tak apa biar ambo sebut gi belah ke mana-mana pun.
Ha, yang pertamanya niat, yang kedua takbir, takbir ihram, yang tiganya diri betul, yang keempatnya baca Fatihah, yang kelima rokok serta tumakninu, yang kena iktidal serta tumakninu, yang tujuh sujud dua kali pas suming, yang kelapan duk antara sujud serta tumakninu. Empat-empat lagi. Yang sembilan. Habis saya kata ingat kan ni. Oh tu tak terhad. Pas suming. Lepas tu agak-agak nak ingat bila tu Pakcik Mak. Ha, Pakcik Mak cuma mata tu. Nak ingat bila agak-agak tu. Ha. Nah, gapo sabik Nabi kata kan min qaimin. Berapa banyak orang semaya? Maya belakon dah. Semaya belakon dah. Sepaca kerasan inilah. Orang dia baca belakon, orang ni yung lah ni. Runarung akro'eh, runarung akro'eh. Okay. Tengok rumah kita boleh rui go boleh lepas baru sebulan baru lepas. Nayuk rumah tu naik ko meleh lembu utuk kotak qiraat. Baca qiraat belako dah tapi setahu mano kita mengaji. Takut qiraat terbelik kita semula. Pas maya boleh maya belako dah tapi takut Nabi kata kam min qaimin. Berapa banyak orang semaya. Laisa lahu hazuhu ta'abudu wan nasabu. Habue palo semaya ya tak boleh. Kalau boleh letih enggak pernah ya. Loh, takutnya, takut semaya kita jadi bek tu. Bek mana? Bek kata letih juga. Diri rokok sujud. Nakek, okay. Naik semula pula, gimari-gimari letih juga cara dia. Tapi boleh ke apa? Ta'abudu wan nasobu. Boleh letih dengan penak ya. Kata, daripada, daripada kita tak belajar. Ya sembilan agak biasa, duduk tahiyat akhir. Ya sepuluhnya, membaca tahiyat akhir. Ya sebelahnya selawat Nabi letah ya akhi. Ha. Pas 12 leng. Oh leng. Lencuklah 12 leng ni. 12 leng. Lencuklah 12 dah. Muslim. Kak Weyo. Oh Kak Weyo. Cuba wayak 12 ha. Kita mari malam ni buat sebuah kenal lama lah. Nya kenal lama tu. Dan nama make demo ni tak ada tak nama lain. Ada nama Kraytown ni. Ada apa goning dolo nak ke Muhammad kita mo ya saung kerkoh ada jangan nak tok dah nah hati nak Rabiah Aisyah Fatimah kelesung kita mo lah ha tu agak-agak lagu mana eh 12 kok salah yang tamu 13 tertik semaya kita boleh bila molek rukum ya supaya agak kita baca Quran. Nah, Nabi kata kepada Abi Hurairah. Ya tahai Abi Hurairah. Mengajilah Quran kalau mu tak pandai. Mengajarlah Abu Hurairah kalau mu pandai. Mikir molek. Tak ada kita, mu tak ada kena ngajilah Abu Hurairah, mu tak ada mu tak pandai ke? Mu tak ada kena ngajar dah dan mu pandai dah, tak ada. Abi Hurairah mengajilah kalau mu tak pandai Quran. Dan mengajarlah kalung panah kera'e. Dua tu dia ayat. Supaya membaca hadis tadi. Khairukum man ta'allama wa allamahu. Sebaik-baik kamu, mu orang ngaji kera'e dan orang ngajar kera'e. Pan Nabi pun kata kepada Abi Hurairah, mengajilah Abu Hurairah kalung tak panah. Mengajarlah Abu Hurairah kalung panah. Sebab gapo Nabi dia tekan dia lagu tu? Kerana bahawasanya zaratil malaikatu qabraka nasya ya Allah taala saning dah hatta malaikat turun zarahmu di kubur bila mu mati zarah sani ada banyak mana sebanyak-banyak orang duk zarah di baitillah lah baitillah lah ni lah pakunlah orang gila muka biasa gi belakon dah umrah lama benar lepas pada covid. Oh, yang dah begini, posumin, posumin kita dah. Berkali, ni kau pak. Anggup, pak Ali. Ha, tengok tu. Ramah dah begini, oh, ya Allah. Kama dia lagu tu lah, mu tengok gambar ya orang duk tawah di baitillah. Masa mu mati masuk dalam kubur, bila mu ngajar kera'e baik, mu ngaji kera'e baik. Lagu tu lah malaikat duk zairah mu dalam kubur. Bagaimana supaya kita tengok, orang-orang yang duduk zairah di baitillah gambar betas itu mintalah Tuhan kalau tak ngaji Quran lagi aku ngaji lah Allah Ta'ala kalau aku pandai dah Tuhan aku boleh ngajar orang hati Tuhan tak duduk dah ngaji pun tak ngajar pun tak
Apa lagi ayat sik? Ayat sik agak mana agak-agak dah. Boleh baca dah Quran dah. Sikit-sikit kena boleh banyak-banyak kepada dengan umur. Umur 7 lebih dah banyaklah orang panggil. Ayat sik boleh baca kan? Boleh sikit-sikit. Tak masuk tu. Boleh banyak-banyak lalu dah. Ha. Eh, pas Quran ni satu haras 10 bajikan tu pahala pula dah. Ta'allamul Qur'ana. Eh, belajarlah kamu akan Quran. Watluhu dan membacalah Quran. Lagu tu Nabi dia royak sel Quran tu. Fa innakum tujaru fihi. Karena sungguhnya orang baca Quran ni bi kulli harfin tiap-tiap harah tu isrul hasanah. Isrul hasanah makna 10 kebajikan. Allah tu nak royak nak royak. Bismillahirrahmanirrahim. Tu berapa ekor tu? Besai. Mula senyap, mula bulat-bulat mata lalu. Ha. Gana dung? Kapih nak apa-apa adung. Apa otor dia ni? Ha? Ada berapa arah dia? Tak jadi bila dah. Bila duit 100 beli sikabu bagi sok tu. Memang ni ni. Ha. Kawan mah dia. Ada berapa ekor tu? 19 ekor. Allah. Pas 19 ekor. Bismillah ni. Ada surah Sulaiman tu dah. Wa innahu Sulaiman. Bismillah tu. Nah, tu dia pakai ayat Quran tu dah. 19 ekor pakai tak gigung 10 tak 1900. Hello, tu nak royak. Sabik belalah kerak murah pun. 18 19. Belalah kelapa murah 2 kok sama sekok 5. Belalah barang kita murah tetapi hak Tuhan mahal. Ingat molek kam ni mahal sungguh, mahal sungguh. Nak ambil mana satu harah 10 kebajikan? Tu kata setengah dalam hadis lagi, kalau mu ada ismaye satu harahnya 25 alif lam mim. Jangan ada alif lam mim, jangan betul besai. Kalau baca alif lam mim, alif lam wah kai sarung orang jatuh ada sebatas sore besai. Apa nak bersuming tu? Dia nak baca lagu tu. Namu alif lam mim. Allah mim pandak lah. Ha. Kalau mim pandak, mim duk campur duk jual kedai 30 kok semakuk. Ha tu. Kata apa campur 25. Betu awata re. Baju yang ibung masuk dah tu awata pun. Mari kedok awata ni. Ha. Ada dah awata ni mamai mamai. Kisah lek dia tiba datang hari. Ha. Insyaallah deh, tutup selawat. Tak nebel mamai mamai. Mana ni? Masyaallah tukang tutup milah kan. Tutup lawak tak nebel mak ikon ni. Mak ikon ni tutup lawak ni. Ceroboh 20 orang. Ni tutup lawak. Oh, jadi pulah misal takut weh. Oh, misal ni molek tu. Mulah oh, kena benar dah teme tu kote weh. Tak nebel dah sendiri tak ada apa-apa dah lah. Ni tak boleh gidah deh. Tu boleh panggil punam. Nah, yau panama ni yaumin walin. Satu kita pemimpin jadi adil dah satu hari. Satu hari ya kita adil pemimpin ni kita. Terlebih baik daripada semayanya 70,000. 70,000. Ah 7,000 rakaat. Sehari adil ya. Habis pemimpin kita nak tapi nak jadi pemimpin kena saksana duduk depan. Ni potak nebel ni tu ajan. Eh, tengok belakang weh. Di kapus tu ni. Nama potak nebel? Oh, nama Khalid pula dah tengok. Dengar-dengar deh. Khalid kapus tu ni. Ni, tengok tak nebel lain. Duk depan cik sama tukang atuk bila kan ni. Tak boleh main. Ha, baiklah kita masuk lah cerita pula tu. Hilang mengatuk. Dia panggil kusna. Bola dah kusna dah kan. Benda mana polai dia? Biasa yang binak polai. Binak apa polai? Argentina lah. Tak tengok dulu. Molek benar lah. Gua tu habis masa, kau rua bangun. Oh, dah nak bangun tengok bola sangat bangun tak payah tahjud. Apa dak? Ayah mang, ayah mang tengok bola lagi ke? Adalah no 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 dah. Nak ke? Nak tengok Quran dah. Tengok Quran lah. Ya pak mata kita tengok boleh pahala lalu. Tak ada kena niat, tak ada kena kosak apa dah puasa ni lima kali. Ya tamu mata tengok Quran. Tak baca tak apa buka pak nampak boleh ada. Tok nebel boleh sal dah. Pala gak mari. Bacah buah lidah pula. Yang kedua mata tengok air zamzam. Air zamzam bos sumin dari air zamzam rumah dia. Ha ada tu dah. Wah, mi tengoklah. Ambil tengok. Pala lalu dah. Ada kena niat apa dah.
Tu orang panggil amalan fisik tu. Yang tiga, yang tiganya tengok muka ibu bapa. Kalau mak kita ada, ayah kita ada, tengoklah. Pala lalu dah, ayah sik pala-pala. Ayah sik tak ada dah marah. Ada lagi. Oh, tak ada podok pula. Ha, tu nak bayar tu boleh pala lalu dah. Bah yang keempatnya, nah, yang keempatnya kita tengok gapo nama usah lagi, di antaranya muka tengok bining, tengok tok laki, tok laki tengok bining. Tak ada apa-apa pala fisik tu tu. Pala ni tak tengok dah awak cucu boleh gapo anak. Ah, tak leh kena awak tengok weh. Sama taruh nak tidur tu kat mah dia, tengok kat abang dulu. Ha, mak ayah mang pun nak tengok, nak tidur tengok kat mak dia dulu, mak-mak dia dulu. Boleh 5 minit. Tengok we molek. Pala lalu ayah sik weh. Abang kata ada lagi tak ada bini ni. Bini lah weh sungguh, royak weh. Ya pala banyak, pala banyak. So sunah Nabi pun sumin. An-nikahu sunnati, bermula nikah ni sunahku. Faman lam ya'mal bi sunnati, siapa dia tak beramal dengan sunahku, orang ni falai samini, bukan golongan aku. Ha, tak mudah juga tu. Nak ke? Tak ada apa tu, awak hilang sejauh. Ada apalah we ada orang panggil. Pala banyak. Dua rakaat. Semayek ada anak bini lebih baik daripada orang tak ada anak bini 70 rakaat. Tengok tikah tu. Tikah tu. Pak orang tino pun dah ada dah, lama-lama dah umur 50, 55 kalau orang masuk minta tok mahal lah. Muka kita nak kepala. Ni 38,000 lagi. Umur 58 tak sotaklah kamah dia mahal tu orang panggil. Tak boleh 8,000 setengah gitu ya. Padahal enggak ayah mang tu. Apa kita nak boleh lebih hair ya. Okey, tidur buatnya dok dia panggilnya. Okey, ha tu baik. Kama dia nak wayak katanya, orang yang baca Quran, ngajar Quran. Siapanya Nabi kata kepada Abi Hurairah, bila dia mati, para-para malaikat ziarah kubur dia serupa dengan orang ziarah Baitullah dah. Lagu mana tengok orang ziarah Baitullah? Nah, kalau kita tak biasa pergi lagi pun kita tengok dalam naca tarotak. Gitu dah. Pak kita soal di atas diri kita. Kita nak kotak si malaikat ziarah ketika kita mati lagu tu. Jawabnya kita nak. Ha, kita nak jangan tinggallah ngaji Quran. Jangan tinggallah ngajar Quran kalau kita pandai. Nah, ha, kalau kita pandai. Selesai ni. Kalau nyot takdirnya ado ai semaya 1 harah 25 alif lam mim alif lam mak lazin harfi musaqqal kena baca negon ni ayat sik tak lebih tak kurang tu mana lazin harfi musaqqal harah yang diberat lam. Ni kita baca alif lam min Allah. Jangan ngajilah. Nah, ha tu dia panggil. Waratil Quran tartila. Tartil kamu akan sebagai tartil Quran. Tu tu hewa yang adi tu. Hok panjang, hok panok, hok tebal, hok nipih. Dah, hok gemuk, hok kuru, hok dok eh, dok gapo ada berlaku. Habis kena we kena tip makra ya duduk tu. Dah ke? Makra atas jalan ijman ni kita duk ngaji ada tempat-tempat biasa. Eh? Rukus semaya pelak dah saning. Ha, aku mana apa tu? Eh, apa tu sungguh kedak ni? Tok lawak, kan awak? Ada limo ya tok lawak pandai dah. Ada limo hok jale ijma. Mana? Makrat syafatai, bibi mulut. Bibi mulut ni tok nebe ada 4 ekor pula. Bo wau min fo. Bo min wow for pak ekor ni. Bo bila kita nak tutur dengan dia katuk mulut dulu. Bo. Mim bila kita nak tutur dia katuk mulut mim. Fa kita nak tutur kita buka mulut fa. Makrak bibi mulut seluruh bawah fa. Jangan pa kalau belagu pun dah lalu dah. Nah, dan selaginya wow. Wa kita nak tutur buka mulut kau. Wow. Hak duk bahasa bibi mulut ada pak ekor ni. Bila ada pak ikonik ni lalu tu boleh kedok kita semaya gi baca walabbo. Apa adalah? Pandak kata banyak mano hodok baca walabbo. Dengar ada ayat sik tu bodok mana ibi mulau.
ghairil maghdubi alaihim walabba. Ha, walabba pit Allah. Kata ulama kalau mugi baca tu bib ba, dah makna tu bib batsa. Batsan jalan basah. Asalnya kita diminta Tuhan jangan tunjuk jalan yang sesat. Tapi bila kita pergi baca walabba tu rebek, Tuhan mu jangan tunjuk jalan yang basah. Ning kalau kita tak kena tempat dia duduk. Kalau waladhallin, Tuhan mu jangan tunjuk jalan yang sesat supaya Nasara duduk jalan. Semua orang kafir duduk jalan, duduk bawa dia, duduk agama dia tu sesatlah kelaka. Jangan tunjuk aku Tuhan. Tu waladhallin. Pak Ambo ngajar boleh, ceramah boleh, muzakarah boleh. Ambo cok wasa tanya Pak Ambo raya. Ha. Nak tanya bosu milia makrak tak duk mana? Pejai celek, pejai celek. Ha. Aku mana begong? Begong kelapa banyak berkali dah dia. Apa letih dia? Hei begong duk tu mana tu? Ayah say. Kamu. Doktor mana tak mau nak royak tapi nak tanya bela-bela. Kalau royak selalu payah nak pergi juga. Tengok Nabi Muhammad dengan Jibril alaihi salam. Masa Isra wal Miraj. Nabi jalan daripada Masjid Mekah nak sampai kepada Baitul Muqaddas tu, kau tengah jalan tu Nabi san. Tuhan Jibril san Nabi Muhammad suruh beradu. Anzil yusalli rakaataini. Muhammad, mu turunlah sebentar semayat dua rakaat. Nabi turun semaya gapo siap, Nabi naik tah belakang bawa semula. Maka Jibril tanya, "Hei Muhammad, tempatmu turun semaya sali negeri po kapung po?" "Hei, kalau Jibril royak selalu po krionyo." "Hage no Jibril Nabi tak ada royak. Hage no Jibril tak ada royak lalu, kita tanya dulu. Nak wi Nabi cekik. Nak wi Nabi cekik, nak wi beringat. Oh. Baru dia bersungguh sikit. Kalau royak berah-berah tak ada nak pergi. Baru Jibril kata tu nak kena Madinatul Munawwarah, bana yang bermacam-macam, yang bersinar-sinar. Ha, selagi tu ya, aku akan berpindah di sini. Oh, Nabi pun. Ha, ni buat tu. Kalau betul royak kena dah, alhamdulillah. Kalau tak kena lagi, patut kita kena-kena dia. Sebab kakak dalam dalam semaya. Takut kita pergi baca silap. Ha, betul mana mau supah dia. Ha, duduk ngaji kiraati dia. Makrak tak ni duduk di lambung lidah. Lambung dengan makna piyah tengok ambo wak molek. Benda ni nak makan siapa akhirat ni? Oh, boleh tondek siye makan suka rege. Kalau demo duk cerita orang tu dia tak reti siye. Kama dia yang lalu tempat pon dadu. Dadu tanya atas painai ah. Wak di nalai dia, moga yang reti siya sikit-sikit, tak reti lah. Wak ambo ni, yang kata, my dai, my au, my ma, my pa, my mi, lum. Sudin lum. Bukan lem dah, lum. Dadu lepas dengan gitu eh. Ha, wak di tak reti yang kabung dia tu, bepak lima naik karo, ayah say. Ha, my au, my dai, my ma, my pa, my mi, lum. Dadu tepai, pai, pai. Ha, tak ada yang bosan main. Ha, pas kulit kecek kecek todai todai ni modok kecek. Ha tu, todai rasa sia tak ada apa, ya tak ada kena. Nah, tak ada kena soh bata apa. Tu petukar mano juga. Nah ke, tapi todai ho arak ni galo, ya bubuh mano. Ingat molek, penutup pun supo lidah dah lagu ning, makradak dah piyah ni. Piyah ngam lambung ngam mana piyah kan ni. Piyah kiri. Waladha kane payah wak sikit. Kalau gitu baik waladha do dit do tu mano da tu tak embe langit atas mano tu tak embe atas berabung hai atas mano tu selawat cuai nulah ben pu cuai tu embe kena cuai. Ha, poroso ju mano pu rasa kuap ke naik muban. Duk ke mana poroso ni? Tulung tulung turebe memewai deui. Duk mana cara beseng ni pun calombo. Ade ari penggili pergi kamakan sejik deh. Kamakan geno titijak dada tu. Ha, pak tino duk mano? Ah, makrak da duduk di hujung lidah. Kena dah turebe kata tapi tak berani. Dah gagamah ni. Hujung lidah tiga ekor ya duduk. Ta ta da.
Tiga ekor ni. Tapi yang menuju tu tada dihumi gigi sana ya ni. Tuk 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 yagi hujul itu. Tu tada ni. Sebit-sebit walado, walado, dodit tu tak sah mayer. Ni pak nom ngaji ni. Ambil Nabi sum ngaji kroes sangat tu. Nak eh? Ya tiga, ya sembilan ekor semua. Hok dok di hujung lidah. To tada ya tumbuk di humi gigi sana ya. Pas lagi tiga ekor lagi, sod, zai, sin. Hujung lidah juga ya tumbuk tengah gigi sana ya. So lagi tiga ekor juga, za, za, sa. Tiga ekor ni hujung lidah juga. Betelek ngah humi gigi sana ya. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzi zi zi zi. Bukan siratal ladzi, hak tu tak siapa tu. Siratal ladzi we kejak siratal ladzina an'am, bukan an'am. Ni mo kena betul belaka. We tak kenal le kita belajar. Ayo sik. Ayo sik betul dak Fatihah. Betul jamin muda. Walau ni pakai dok, bukan nak mati tu. Tak kenal nak ayo sik betul tu. Aku mana ayah mang? Kita mi ayah mang ayah sik balik ni dulu. Ha. Nu ayah mang kacumi ni. Ha, tu nak royak. Kalau dah dah kena ngaji dah kira hati, kena ngaji, kena ngaji dah. Nah, qiraat pun kita ngajilah. Qiraat baca aku bukan untuk budak. Ada tempat-tempat yang pakai kata budak kira. Eh, sejak tu ngajar qiraat tu. Pak kita tak kena ngaji, kita orang tua. Telak be tu. Qiraat baca aku. Tak ada kira ku ni muda, ku ni tua, baca aku orang panggil. Al-Quranul Karim, Quran yang maha melio. Melio secara mana nah? Hei, tak ada asmaya nak tepuk talih. Ini mata tocah dah. Ha, ni kau tocah lah. Nak gupa tocah tu. Ya bukan agama kita. Kita gijak lagu tu. Tak ada apa. Ni aku kapi lalu lah. Ya, ya kapi dah. Tak gijak, ya kapi dah. Tapi lah hati kita wajib kita kena beti tu. Nek, kena murih tu nama. Nah, bahasa dia. Ya, tak ada agama. Jangan dekat tu saja. Kena tanya sifat beti dia tu. Apa nama gijak dah. Kata Allah Ta'ala tak ada dah. Hak paling melia sekali. Tengok nak tepuh dia ni kena ada ismaye la yamassahu la yamassuhu nah illal mutahharum. Jangan kamu destuh nah malaikat mu kena cuci paharah dia pula. Kita nak baca nak gapo tu kalau dok leh junub tak leh baca, dok leh hei tak leh nak baca. Cuba muka lain, dok muka lain tak ada apa. Subhanallahi wa bihamdi subhanallahil azim. Tu ada le uzur ada le junub cai dai tak ada apa. Subhanallahi wa bihamdi subhanallahil azim ni untuk ya gapo ni pucuai kelebihan dia lah lah so besai kelebihan ya gapo tu amo royak boleh lalu tu nebe tu. Ha, kelebihan ya gapo Zainum Boto Bosuming kelebihan ya nak royak we berat pada timbang ni. Ramai-ramai ada lagi tak ingat ni. Fatino subhanallahi wa bihamdi subhanallahil azim. Jangan duduk saja besik bacalah hari-hari. Walau kena kopi belah ketek oh tak apa. Nabi kata kan kalimata kopi patan fil lisan. Dua kelimah ni rengih yang sebut pada lidah. Siapa dia kata berat tu? Tapi sungguh pun kata rengih sebut pada lidah wasaqilata fil mizan. Dua kelimah ni berat pada timbang ni. Beratlah timbang ni. Kita kena naik kilo ni besik sesok ni. Nak ke? Orang panggil apa nama? Ha timbang kilo tu hai ni, naik kilo tu hai ni, wajib kita kena berimi. Timbang amalan kita. Ada kata tak timbang tu betul-betul tu? Ada kata tak timbang surat amalan. Hak puasa, hak semaya, hak gapo, timbang dah. Ha, apa tu? Siapa dak beramal dengan ni berat pada kebajikan. Wa habibata ila rahman dan dua kelimah ni pula hak kelimah Tuhan kasih. Hak Tuhan saya. Mananya? Subhanallahi wa bihamdi subhanallahil azim. Ha, lagu mana? Memang. Pasal boleh ingat dah tu. Fatino. Amun royak kalau wasa demo nok lekhet tak modal.
Al-Wasan nak. Basic dah nak ke dah? Nak ke apa? Engguk-engguk. Surah ni. Tak ingat lagi ke? Ingat. Oh, ingat ke? Tak ada kena mik lah. Mik apa basic? Hatu nak royak ke tino dah. Tu orang panggil kau amal leduk saja. Kalimata kau pipatan pil lisan. Dua kelimah ni ingin sebut pada lidah. Wasakilata fil mizan. Dua kelimah ni berat pada timengi. Wahabi bata ilar rahman. Dan dua kelimah ni pula sangat Tuhan kasih, Tuhan sayang lah. Mana? Subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim. Ni amal leh cahaya kita orang tua. Orang tua. Cara duduk lagu ni dah. Ha, bekalai nak makan lepas pada mati. Dah. Ha, terbaik. Kemudian ada satu riwayat lagi. Orang yang baca Quran ni kalau dia baca dalam semaya pula. Dah. Dia baca dalam semaya. Bila dia baca dalam semaya saat nikah. Dah. Satu harah, seratus kebajikan. Sambil tu kita kena ingat tu ayat Quran dalam dada tu. Kure-kure inna a'tayna kul wallah. Ni ada kot orang tak ingat langsung. Fatihah tu ya ingatnya. Kalau ingat apa kalau tak kena tak ada jalan juga buat swimming. Inna a'tayna kau sa'lu kau bih. Tengok inna a'tayna kal kausar. Nah tu ya kena panjangkan makmu pasir. Nak cek makmu pasir harah mak dengan Hamzah duk kelima suku tu becek. Dan na tu boleh panggil mak jaih satu alih dua harakat. Tak apa juga. Inna a'tayna tak apa juga. Inna a'tayna padeng je. Inna a'tayna kal kausar. Kal dulu kal. Tu alih leka qomariyah. Alih leka qomariyah ya ada 14 ekor tanah beda. Abri hajjaka. Suli. Be Umar. Pak boleh main ni. Abri hajjaka wa qaf akimah. Ni hak izah orang panggil alif lam ta'rif qomariyah. Kena witimbo nyata molek. Alhamdulillahi rabbil bil. Kalau bil a tu tak nak molek dah tu. Bil a dah. Ha, jadi nyetok-nyetok ya saja. Cahaya boleh ya lemah-lemah ya dah. Bil a. Pai ni kena jaga molek. Makra'i duk mana dah? Makra'i duk tengah hulkum. Hamba dah royak sana kata makrah ho ijmal ni ada lima. Syafatai, lisan, khaisun. Khaisun ho kita ada dengung tu. Ho ada dengung dah. Ha kita nak baca Yasin kita ada dengung ada dengung belaka dah. Wa am ada. In ada dengung. Fa may ya'mal misqala dzarratin khairan yara. Tu idra maguna. Habila sa'du tahmin sa'du tahnu. Nah, innal ladzina kafaru sama'un 'alaihim anzartahum. Bila ada sa'du nama wajib baguna. Dengung naik ke batang hidung. Min sa'du naik ke batang hidung. Tiga dah. Bibi mulut, lisan, khaisun, dua lagi. Dua lagi. Cikgu, cikgu duduk mana? Dua lagi mana makrak tempat duduk? Ha, panggil hei. Aku mana? Dua lagi duduk mana? Goyak kok? Tekok. Tekok lekat nasi dia saya. Orang panggil hulkum. Oh, ada neko tu. Pasal lagi? Soal lagi jaufi hak lalu ni hak lalu lebih tegak duduk mak dia wainil maghdubi alaihim waladdah duduk panjang dia tu mak lazim kilmi musaqal. Nah wa ma umiru idza jaa duduk panjang tu hak tu mak mutasih kerana harah mak dengan Hamzah duduk kelima tu lah. Ha dia musuh main kecek hakro air banyak kita air banyak lah tu. Ngaji Qur'an pak kena ngaji tajwid kata. Tajwid ni alat jangok Qur'an. Nah, alat jangok ni kita pandai dok berjangok tu we ya. Nak kan lecu lagi maskara lagi. Nak kan bibi mulut merah menyalonyo boleh cu tapi kena ginak ke puluk ya. Dia pi tidur ngatuk laki tok laki tergeno minuh malam bahati kucing lek lambu ni. Tu hati dia ngatuk laki bo suming bukan demo dibangus setu ni dok demo sting. Ini dia mesti tahu mana. Ah, tu laki kata bahawa tak kucing ni minum. Allah, tak kucing mana gabar. Dalam kita kejak ni. Ha, kucing ni masuk ke mana?
apa risik kena kain bini pahri dia tak rasa. Dia uji-uji basuh orang kecing bawa tu lah, orang nyengah bawa tu lah, tidur dengan tu lelaki bawa tu pada dengan bahang lah abis umat tu. Ha tu nak royak, nak royak. Habis katanya nah, kita orang betina ni nah, jaga moleklah tubuh kita. Nak tubik luar rumah, jangan duduk jangok sangat. Nah, jadi balik aku habis dah. Tubik luar rumah, nyop jangok, nyop comel. Pia duduk rumah dengan tu lelaki tu katnya pakar. Alah, ha. Nyop kemek angguk rambut tu Allah peribu. Yang karuk. Kadang-kadang kena tepat dia memotong. Tak ada, dia basuh dah. Lalu pergi mandi dulu dah. Duk pergi mari, pergi kemek anggur tu. Bah, wak, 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 kerak. Haa, tengok tu, dia kena cara-cara tubuh. Orang panggil dah. Ambil telah orang tina pencalon serga ni. Ya, pak karuk. Ingat molek. Ya, tamu. Orang tina yang semaya lima waktu cukup. Cukup molek. Ya, orang tina tak sunat. Ya, cuma, oh. Tapi yang mari, dia lari dia. Ya nanti sana sana abai orang abai dah tu. Abai nu nu orang komak lah abai nu. Ha tu ngetin tu. Ya lama satu dia nak jadi sawan, nak jadi ahli serga, pencalon serga, dia semaya lima waktu cukup. Maya dalam rumah lagi tu boleh molek. Lama dua orang tina puasa di bulan Ramadan. Cukup kalunya ada tinggal sehari dua ya qada dengan cepat. Lama tiga, lama tiga orang tina jaga kemaluan dia untuk tok laki sungguh. Jangan berjatik orang lain masuk kosong. Lah ni jangan ya cau-cau ramal lah ni. Sekak gol ni dak ada ni lah. Hello. Tidur dah ke? Dak lagi. Lah beci ya. Demo tu ha ingat demo. Abel kan abel tidur tak didah. Dok ngeceh lagi bini lah ni pun. Ha tu, kena jaga molek, jaga molek. Untuk tok laki sungguh ya kita nak petak, ya nak petak, ya nak jamuh, ya nak tengok. Tok laki tak kuasa nak tengok gon ni. Buka weekly lalu dah. Dalam rumah lah. Oh cekak Datuk tak ada dengan tua. Eh tak ada kira muda. Dia nak jamah weekly dia. Tak baik tu. Tak baik, tak baik. Serah tubuh 24 je. Gipsi combon serah tubuh tok laki. Nak semaya tahajud malam kena minta izin lagi. Ha jangit okay, retina lah. Abel berasa nak tahajud malam ni. Tak nera tidur. Ah, hebat tak leh esok aku nak pergi Kelang ni dah. Nak pergi mana tu? Rasa nak pergi Malaysia dah sehari dua tu. Ha pagi ben nak pergi tulang awak kambang dulu malam ni. Tak leh dah. Kambang tajuk tak kata dengan dia. Tu nak royak, nak royak. Nak puasa sunat lagi minta izin. Ha, be ambo bahasa nak puasa esok ni. Hari senang ha. Patut ada gapo abai tak wi puasa kena. Hei, abai berasanya nak pergi gunung ada sana eh. Pak jual pak bagi tak ada apa tulah bagi dua bulan lebih pak esok cedek buat bekal lah kambang dulu sama tarah nak pergi tak ada kena puasa pala boleh lebih dah puasa lagi ni sahabat orang tino jaga kemaluan untuk tu lelaki orang ni wati sawan pencalon serga yang keempat orang tino taat tu lelaki tu lelaki tak sogilah minum nanti tinggal pergi ngaku karet ya patah tu lelaki tak eh minum mana-mana mu nak pergi mu kena tahu ke aku hati. Kalau pergi mana-mana, kena royak minta izin. Ah, dah tak minta izin kok. Payah nak terima amal ibadah. Sambil retina jaga molek lah. Ambil baca mana-mana tu, bik semua cedek kok retina. Pas tanda orang retina bawa pergi ke neraka pula, dapat kosong ni. Ni orang panggil wati narut pencalon neraka. Ya tamu, orang retina mula hidup dengan tok lelaki. Mesej ada retina tak? Ada lah. Mulut tak ada por ke? Ada apa mujur lah, kena-kena hei. Buka pintu kulit sejik terbunyi dah ternebel. Ngepek kau tuk laki kulit sejik tengok lah bola setak. Lepas bila tengok bola ni kulit tengah malek kau wajib nak murih tunggu dengan malek kau. Buka pintu bah punya. Bunyi. Haa, mulut banyak. Nak kata hudu kata tuk laki beringat. Kau ni pencalon raka ni. Ni kata tuk laki berih, pasal tak pop. Ni kata tuk laki. Tak ada arah lah temu itu retak tidak kalau asal kami pilih aku tak pilih lah ha dia kata tok laki tu teruk pala botok pun sama ha nah tok laki capung ha tu jalan tu kata eh ni bawa pada neraka Allah Ta'ala dia minta tak minta maaf yang ketiga yang kedua orang tino nah tak mahu tuduh arak nah tengok tip bini-bini kita nak besar lah tuking bakar tak biasanya aja cek tak. Tak akan tukar kena buh dah biasa. Nak pergi nak, nak pergi zerah ke. Nak pergi makan puluk. Mereka tukar tu. Tukar macam emak bagi Mekah baru ni tu. Dia bagi. Buh. Haa tu buh tukar. Buh tukar nak pergi. Pas pakai wih lega-lega sikit. Dah. Jangan terik sangat. Ni pakai baju adik tu nebe.
Habis teriknya ketat sangat tu. Kita pakai lima elok, di tiga elok setengah. Jangan-jangan, kita nak mati lah. Pakai will go, orang mau suruh. Ha tu, kena tuduh aurat, kena tuduh aurat. Yang tiga, orang tino pencalon raka, orang tino paksa untuk laki, benda untuk laki tak kuasa. Jangan orang tino. Benda untuk laki kita tak kuasa, jangan kita dah tekan dia. Ni hujan-hujan mu ni, ah, nak makan daging. Oh, nak pakai baju cuk baru-baru, ah, cara baru-baru, eh, kita ni pun boleh beli beras tai-tai pun wujud dah. Tak kena berjanguk lagi dia. Ni ada paksa untuk laki dia. Benda untuk laki tak kuasa. Baik, tak boleh kerja apa, pikul getah jauh-jauh, boleh beli beras. Allah cara pikul getah kawan, Allah tak ada beradu. Boleh mari sejik pun wujud dah. Bini dah tekan untuk laki, suruh pikul getah lagi. Itu bukan yang sah melaka, benda untuk laki tak kuasa dah. Boleh apa? Pas bini suruh pikul kayu lagi. Itu paksa untuk laki tu, benda tak kuasa tu. Wah, tina ruk pencalon aku. Desa lagi, orang tino tak minat orang mu. Kalau ni makan kedua, jatai pun supa, tino pun supa. Kena minat agama. Orang ngajar Quran kena minat. Orang ngajar kitab kena minat. Sifat 20, tasawuf, ngajar tafsir, ngajar hadis. Jangan-jangan duduk. Marilah. Kun aliman. Hendak menjadi orang alim. Kalau muta'alim jadi orang alim, au muta'aliman mek kitab dah menadah. Kalau muta'alim mek kitab dah menadah, au mustami'an. Tak ada kelinga apa kita ni. Kalau lucuk di gol ni, ada jalan dah waktu. Wala takur rabi'ah. Jangan jadi orang kepak tu lawak. Orang alai panah pun dok, kitab pun dok, dengar pun dok kau suming, jangan jadi orang kepak. Orang kepak ni, wala takur rabi'ah, dan jangan jadi orang kepak. Bila menjadi orang kepak, Nabi kata, fatah lukamu, orang punuh, murid tak pakar dah. Ni takut kata Nabi kata benda lagu ni, sampai kena berdengar lah. Kena minat orangmu. Orang tak minat orangmu, satu calon daripada api ni aku dah. Tak ada kira betina jatuh, wal izzabilah, na'uzubillah imin zalim. Haa, tu nak goyak dah, di antaranya. Haa, kamarianya, masa siapa lah apa? Aku dah nak tanya apa lagi ni. Apa dah? Apa tu? Ha, nak pukul 8 dah ni. Ada lagi 2 minit. Kalau masa kira setengah jet sejet tengok siapa dah ni. Nak lagi tak ada puan ni. Nasi dol pas ni dah. Ikan darat. Ha, ikan darat. Ingat molek botol darat tadi ni. Selalu orang lain silap murid kau botol ni. Mau ya dah. Mau botol dah. Ikan darat dah. Kena tu kira dua kena saat ni menyanggung oleh ikan darat gula kuning tak apa, pesak tak apa, neno pas-pas dari tempat ikan darat ni. Ha tu. Ha tu kalau nak lagi amu nak tambah lagi ni. Kata saya pun tak ada apa nak turut tanya pula, tanya amu pula sikit lagi. Sekadar-sekadar boleh koyak. Mana baca doa lagi ni. Ha. Amu rasa cukup dah dengan kelebihan dengan gapo koyak belakang dan bagi orang mikir. Kalau tak mikir koyak, banyak anu lagi pun lagu tu yo. Ya? Mari kita mikir tengok hal hukum ngaji tadi. Nak okay. Allah lah, satu tapak tu lah ibadah. Pakai ro'ay pula dah. Boleh saya temui kita lah kubur. Pada nak pun nama lagi dah. Sampai tu kita hidup hari-hari. Walau kita tak mati lagi pun ayah sik. Bombing dah panggil kita pun suming 5 kali. Ya tak, hei pun suming. Hei Abai Umar. Hei Beseng. Hei Tok Nebel. Hei Tok Selawat. Hei Oboto. Mu ingat dalam perut ku tak ada perintah sebutih bu. Ha. Perintah tak ada. Kita yakin kita tanya orang kubur. Gali-gali buh gelacik lah tu. Orang gali kubur sama tinggi kat ni. Duk nyetok 3 minit nak duk talih dah. Nak nyawa talih. Panah lah kubur ni. Loh, saya so tahu mana tak tahu lah. Weh, kalau tak ada amal leh tu. Dah, kama dia munawi ada perintah. Bombing orang yang siap dah. Mekena semaya tengah malam hati. Orang panggil salu bin layli wan nasi yaumin. Semaya tengah malam ketika manusia tidur. Pukul 2, pukul 1 sama dengan bonlok lah. Bonlok sebulan dia main semalam habuk tak nak beradu. Pukul 2, pukul 2, pukul 2. Muka tu kuning dah. Tajuk tak ajar setali habuk. Nung, jumpa Ramadan nung. Tupung, ha. Habis boleh terah dah, boleh dah. Wa minan layli fatahajat bihina filatallat. Daripada waktu malam tu esok, kita semaya tajuk. Bapa semaya itu nafilah talat supaya nak tambah menjadi banyak lagi amalan kita. Ha tu ingat siapa nak ada pita dalam kubur semaya malam tu we. Ni baru kecil serih-serih masuk lek kelambu kulit. 4 kali kecil sama tarung nak cerok. Pukul 4 tengah masuk lek kelambu lagi besek. Masuk eh? Besek diri. Ada mula dah. Tajuk-tajuklah. Ada botol, ada botol. Mayalah mayel. Mi es mayel.
molek Allahu akbar saja aku semasa tahajud wa raka'na Allah taala. Habis-habis malah. Nah, pas tepat dah. Sudah kita baca tahiyat akhir gapo tu. Hak kita sujud yang kedua nak kerja tahiyat akhir tu. Jangan tinggal tahajud. Hak lain tak ada apa nak tinggal apa tapi tahajud je tengah malam tu yang mudah terima. Baca gapo dah? Allahumma inni as'aluka husnal khatimah. Tuhan, aku minta kemung aku mati dalam ini. Hak ni kena minta semua, minta semua, minta semua. Dia mati cabut ini tak temu serga pak bila-bila dah. Tu ayat sik neroyak we. Bahaya kedua, Allahumma rzuqna taubatan nasuha qablal maut. He Tuhan. Nah, memrizkilah ke aku ni. Rezeki gapo? Taubatan nasuha qablal maut. Nah, tobat ya nasuh, tobat cukup rukun syarat qablal maut belum ku mati. Tu tu nak minta halama 2. Halama 3, ya muqallibal qulub, wahai Tuhan membalik-balik hati ni. Tuhan lah sekali wi jus, sekali wi malah. Dulu nak Quran tak aja duk ngaji, lo ni mari somo dah, nak kali orang mari ngajar kitab, ngajar Quran, klik rumah baca pula. Ha tu. Wahai Tuhan membalik-balik hati ni, sabbil qalbi ala dinik. Mukejaklah mata hatiku ni atas agamamu. Kalau boleh mari jemaah, mohon somolah. Boleh baca Quran, bacalah. Boleh zikir, zikirlah, boleh istighfar, istighfarlah. Wi hidup somo di atas agamamu. Jangan mu petang ku jadi malas tu. Boleh demak itu soal lagi. Nah, wa ala taatid dan muntin dan apa aku minta kepadamu tu pula hai tu hai, mungwi tetaklah kah aku ni di atas patuh taat kepadamu. Taat patuh kepadamu semua. Hak mu suruh, hak wajib aku boleh buat semua. Hak sunat pun aku boleh buat. Hatu kita baca dalam sujud tu. Dalam sujud hak akhir. Sunat Tuhan apa? Sunat tahajud tak apa. Cuma kita semaya fardu kita nak baca talih. Kerana temi ada sakut dengan makmum. Makmum sakut dengan temi. Ha tu pak hak ni ni. Dah lepak ni ni ni. Ha tiga ni ni ni. Siapa lagi hak ingat ni? Kena pucuai. Can mai? Ha tak. Pas pucuai nak kau tak si? No. Ha surat gua lah kata ambar tu. Besai? Nak ayat ya say? Bos suming tak ingat lagi dah? Ingat dah? Alam mujurnya. Ha. Suruh baca malah sama bos Umi ni. Ha, tu nak royak dah. Ada apa ingat dah alhamdulillah, buat amal dah. Minta ya molek, minta mati lah ini. Minta witi mutabat nasuha belum pada mati, minta Tuhan kejak mata hati, wi datah agama Tuhan, agama Islam lah. Lepas tu wi patuh taat ulih buat amal sama-sama. Tengok tu, bo min panggil tak ada pita sebutih habuk mutu dalam perut ku kalau mun ada pita mu sembahyang malam. Lah ni siapa masa dah kita sembahyang malam, terahlah. Bolehlah kita buat amal semaya malam, semaya tahajud, qiyamul lail. Sebab apa? Sebab kita banyak dengan kecing dah malam-malam. 3-4 kali tak sudah lagi kecing. Kecing manis yang mari dah kan. Sudah kecing masuk ke lamu semula. Masuk apa? Ha. Maya dulu. Pada masuklah tidur semula. Nah, lepas tu bawami panggil pula. Hei segala manusia yang duduk di atas belakang. Kamu ingatlah. Lah perut ku saya temen tak ada. Mai mi pun sekun lagi. Tak ada saya seorang pun. Pak kalau mu nak ada sign dalam perutku, mu kena baca Quran. Ha ni boleh kita mikirlah. Kalau tak baca lagi boleh dah basic, bacalah. Pak baca tu kita nak ngaji dengan demo. Eh kawe tak gi dah ngaji sejak halaqah Quran gapo demo duk ngaji nah. Aku duk belajar rumah dah. Belajar ngan pia apa mak? Sore. Orang tak pergi belajar sore. Ha duk tes sore dia. Iza ja'ana tullahi wal pacu. Ni pelek-pelek gitu sore. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim wa siratal ladzi siratal lai siratal ladzi siratal lai dah lagu tu siratal ladzi siratal labi ha berat dahlah ha habis jangan betul sore kita kena betul kan demo mendung demo tegak ni Quran boleh jadi sign lah kubu koyak hati koyak dah tadi amal cah hadis dah ni bami koyak pula. Ha tu di antara nak ingat kata walaupun kita tak mati lagi ingat bombing duk panggil kita 5 kali sehari. Ni setengah daripadanya amalnya jadi cerah le kubur semaya qiyamul lail lah. Amalnya jadi sain teme kita le kubur amal Quran lah. Tapi semaya qiyamul lail pun semaya we kena lah. Nah semaya we kena takbir Allahu akbar. Jangan panjang alih nama Allahu akbar. Kau tu tak sah tu. Kalau panjang bo tak sah ke?
Allahu akbar. Tuhan bergenda-genda. Ha, nak kata geno, nama ada panjahu. Allahu akbar. Tak sah lah. Dia tak sah ke panjahu tu be wow tu. Ataupun Allahu akbar gitu be wow. Eh, tak be saja pun kalau kita belajar dia apa pada dah. Ha, pada dah banyak karo sangat dah. Sebab tu kalau kita tak kena dalam belajar ni puas hatilah, puas hati. Sebab itulah ada seorang sahabat Nabi yang semayan depan Nabi. Nama Khalid bin Rafi'. Semayan siap depan Nabi, gapo Nabi kata kena? Nabi kata anta irji anta usalli fa innaka lam tusalli. Hei Khalid, mu semayan semula lah kerana sungguh mu tak semayan. Tak semayan kena gak ayo sik dok semayan dah bo suming, tapi tanda semayan tak kena tu. Maye pula kali yang kedua. Sudah siap gapo? Antirji anta usalli fa innaka lam tusalli. Hei Khalid, semayan semula lah kerana sungguh mu tak semayan. Tak semayan kena tunggak-tunggak dah pucuai. Cukup tiga kali Nabi duk kata lagu tu. Bawa masuk kali yang kapak yang kata ambo tak reti dah Rasulullah. Ambo tak pandai dah. Ambo nak semayan bek ni. Maka lalu tu Nabi kata, "Dah, iza kunta ila solah, apabila engkau hendak beri kepada semayan, fakabbirhu muktakbir." Nabi hajar cara takbir. Summa qra, kamari hajar cara baca gini. Sabit tak rok duduklah kalau kita tak betul tak apa tu. Macamlah semayang At-Tahiyatul Mubah. Tengok apa boleh pergi. Tak kena tu nganggul wahana pun. At-Tahiyatul Mubah. At-Tahiyatul Mubah. Kalau At-Tahiyatul Mubah tak sah juga. At-Tahiyat. Hiya dok mana? Paklimah tahiyat ni bukit ambil di Kuntit Mahanakon. Bukit ambil di Nakon Mekat. Bukit dia ambil Nakon Madinah. Tengah kata ambil di Mustawal. Sidratul Muntaha, lepas pada Sidratul Muntaha, Mustawa, Isra' Mi'raj. Okey. Apa nak Isra' Mi'raj sampai Mustawa tu? Jawab kepada Jibril kata, "Hei Muhammad, aku nak pergi tak boleh dah. Kalau ku kacagi lagi tubuhku bakal jadi abu. Anta wa rabbuka mungatu hemung dah." Nabi pun kau cai. Bila Nabi pergi, Nabi kata, "Tak apa Jibril, aku nak pergi." Asal dia ada mengatakan perintah. Tapi Jibril kata sebelum daripada mu nak pergi becek dengan aku Muhammad, mu turut aku dululah. Maka lalu tu Nabi perhati. Jibril baca At-tahiyatu lillah. Jibril baca. Nabi baca At-tahiyatu lillah. Nabi kita baca. Bos sudah Nabi kita baca tu, Tuhan jawab, "Assalamualaikum ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Berapa tasdik tu? Kita baca la semaya abata tes napa. "Assalamualaikum ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Hak tu kalau baca lagu tu patah lah dah. "Assalamualaikum ay" tasdik. "Ayyuhan" dua. "Nabi" tiga. Tiga tasdik. Pak dengar assalamu mula-mula. Tapi assalamu mula-mula tak apalah memang weh. Hak tu hak sunat. "Salamun alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Tak buh alih leh pada assalam tak ada apa hak tu yang sunatnya. Tapi kalau kita buh assalam tu molek. Masuklah sunat. Oh. Tapi tiga tu. "Assalamu alaika ay nabiyyu." Ada. "Assalamualaikum ayu dan ayuhan atau so nabi yu tiga tasdik. Pak kita pergi batas napa? "Assalamualaikum nabi warahmatullahi wabarakatuh." Pak cuba kita belagu cai molek. Adakah harap boleh tu pedi akhirat esok lagu tu? Jangan semaya ni kalau kita tak betul kan dia. "Assalamu alaina wa ala ibadillah dillahi salihin." Pak assalamu alaina wa ala ibadillah salihin. Bunyi lagu tu tu. Orang tak menghargai dengan semaya ni. Kalau Nabi kita baca tadi, "Kan min qaimin laisa lahu hazuhu ta'abbudu wan nasabu." Banyak orang semayan Nabi kata, tapi habu wa fala tak ada. Boleh letih enggak pernah ya. Ha, ya kena takut ayo sik kena takut, kena takut. Betul lah. Tu imej kita ada, tokotik kita ada. Nak kata nebel kalau dah ajak kita ngaji dengan dia. We ada tu orang jomrak kata tak apa, Fatihah tak apa tahiyat. Bo tu hai baca assalamu alaina wa ala ibadillahis solihin. Nabi kita baca pula. Nabi kita baca
assalamu alaina wa ala ibadillahis solihin. Tu Nabi baca. Bos sudah Nabi baca, para-para malaikat duduk di langit, para-para malaikat langit dua, langit tiga jawab, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Hak kita duduk oleh semayan lah ni ambil pada mustawa, bukan ambil ada mana-mana di atas langit tu. Atas langit yang tujuh lagi. Pas kita pergi baca senapa, bunyi attahiyatun baqatu shalawatut thayyibatu lillah. Assalamualaikum Nabi Muhammad. Assalamu alaina wa alaihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar rasulullah. Allahumma shalli wa sallim wa ala sayyidina. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Gih mano kena kopi nak ketek. Oh. Tu dak kacep gaduh-gaduh nak tek. Oh ya Allah. Ha. Tenapa tu? Rabbi fili warhamni wajburni warzuqni wafani wahdini wa'afini wa'fuani Allah. Subhanallah subhanallah subhanallah. Mila lalah gitu ya. Ha, kalau ada lagu tu boleh kita tahu dah, tahu dah. Ini masa tahu baru lah. 1600, 1500. Dah, apa nama ni? Khosipok dah. Ha, nak masa tahu baru dah baca back tu lagi tak ada jalan lah ya se. Baca molek. Rabbi firli warhamni wajburni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Ya matabak ing lako tu. Matabak ini kalau kita balik pada bahasa kita bunyi lagu mana dah? Mesej nak beradu dah ni. Tak ni kata ingat dah. Pak Suming, Abang Umar, Kadah, Kak Mikusung, mat tobe'i tobe'a, tobe'i tobe'i mana tobe'a. Pak Robbi firli, atau li tu yodo. Hayo tu kata mat tobe'i tobe'a, kita beradu kena dengan yo. Robbi firli, kalau Robbi firli waktu tahlam tak nak mat tobe'i. Ni punah situ tu. Pamano dia apa punah? Rabbi firli wadu tahlam. Hei tu hei, apung dosa bagi. Tak ada buh kudok tu selawat. Warhamni wirahma olehmu hei tu hei akan daku. Kalau kita warhamni wirahma olehmu tu hei akan. Tak ada buh kudok. Karena ya tak ada. Nah, warhamni wajiburni. Jangan wajubur. Ada tempat apa aja jubur, jubur tu nak berau. Wajibur ni tu. Apa nak bermi? Nak betul nak jubur ni. Ah, wajibur jubur tu jubur tu. Tidak jubur buat air tu. Ni wajibur ni jabar olehmu akan daku. Kalau wajibur ni wadu tanung jabar olehmu akan. Tak ada ni dak. Ning mak tabi'i yo. Kalau mak tabi'i wau, tabi'ah kita baca beradu dengan wau. Kalau mak tabi alih, tabi'ah kita beradu dengan alih. Ni banyak dalam yasin kita tak kena. Gana? Ni beradu tanam. Nah. Mim qalu ya wailana man ba'asana mim marqadina. Tu beradu tahlih dah. Kalau qalu ya wailana man ba'asana mim marqadina haza. Kau tu beradu tanam. Nu ale datana nung datana apa ndak nu ale datana nung datana pak kita baca qalu ya wailana mam ba'sana mim marqadina tu wadu tahnum alih nak hidup mano ning tempat kita kena mengaji ni tak ngaji dah tak kena situ tu wi panjang boleh satu alih sengak kana mata bi alih. Nah, qalu ya wailana man ba'asana mim marqadina haza. Ya tak leh beradu, ya seketah ya beradu lah napas tullo, ambil napas tullo. Mim marqadina wi panjang walu tahlih. Tu cara baca retino deh. Ha tu bu ingat sangat. Kenyo qira'ah ke kalamullah. Tak ada dah lebih sekalinya. Nah, baca wi kena molek. Nah, ni kita tak betul yo gi kursi sambil demo deroyak. Tepat-tepat gi baca tu bib mama cahaya tu. Besik tahu lagi mano? Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lah. Ya sungguh lagu tu. Kama dia ada orang baca bagu mano tu bib. Inna salati wa nusuki wa mahyaya mama cahaya cahayati. Tu mama cahaya pula. Oh, silap pun. Silap kan tak je biasa baca tu. Kata dia baca lama ni, tak mama jaya tu. Ataupun mama bunyi, tak jaga-jaga. Amat sedak, tak amat jimmy. Ha tu, dia nak belik sikit yang botol situ. Inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Tak kena-kena, belik lidah tu.
Habis time macam ayah lalu tu pun rekod time macam ayah. Tak. Apa boleh main ke? Ha, dia ulun mati itu sama-samalah kita besar sekali, kita mengajilah. Sebab mengaji ni besar tak besar siapanya to have say ke Nabi Muhammad. Besar mana suruh? Rabbi zidni ilma. Nah, Tuhan Rabbi he Tuhanku zidni tambah olehmu akan daku ditambah gapo? Ilma akan ilmu. Nintando kata ilmu ni tinggi, ilmu ni lebih, ilmu ni besar. Siapa Nabi Muhammad Tuhan sumi tak lagi suruh tambah ilmu. Hani nak ayat tak besar tak besar. Oleh demaki itu kita boleh dengar dah hari ni kat dua je dah malam ni. Sama-sama lah kita tak Tuhan boleh kita pakai amal deh. Kita kejatih jangan tinggal jumaah. Nah, Quran kita ngajilah. Kita dengarlah. Teh amal-amal yang amo nak buat itu ambil pasapo dia sanggup nak tai nak bagi dah. Tenebe. Dia tiga cuk tenebe tu. Tiga cuk banyak kau sikit tu. Nak wui belaka. Jadi sore beli tiga keping tu. Peh ada ayah saya tu. Tiga keping cuk dah. Gambar dia amo nak bacalah sebentar amo taruh nak sudah ni. Belalat seturuk pun. We boleh dengar demo dan nyatik. Ada boleh ada demo dengar camon mana amo dah wis amo dah. Tapi ada lagi dekat sini ni. Tak ada boleh lagi ni dek. Tak mari. Ha mujunya panggil malam ni dek. Tapi dengar lagu ni dah. Dah amo amo ijazah belakang dah. Baik. Ya tamunya amo nak baca selawat Fatihah. Hak ni mintalah turut so. Sebab siapa dia baca selawat ni sekali ada hadis book mati lemeh jawapan dengan aku. Kata ada gerai kita ada arah lah ya set we. Nampak tak? Janggup tu cukup apa kita orang tua. Tapi panjir kot sikit. Haa. Kening tu lebat bercakap tu tengok tu kening tu. Janggup je tak lebat tu taruh. Tak taruh apa je sik. Eh. Ha. Tak apalah semulanya panggil semulanya tengok molek. Tangguh tak taruh janggup tu. Haa. Gigi dia ruak urak dah tu. Maaf lah Zaid bila hilang mengatuk. Baik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadinil Fatihi lima Ughliqa wal khatimi lima sabaqa wan nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi lazim. Tu panjang tu tu. Ya Allah ya Tuhanku, kapus tu malam ni apa Rahman ni. Nah, ya ambo tak biasa lagi, ya dah tengok dah lebih fe ambo malam ni dapat boleh baca dah. Nah, dengar tok selawat, dengar tok nebe gapo dah. Tok kotik tok bila cikgu semulah ramanya penutup malam dah. Ha di kapus saja dia juga boleh baca dah sekali. Moga-moga yang Nabi sebut siapa baca hal ni sekali mati lemeh jah pada neraka. Yang ni seregolah. Maka catatlah nama pak kami semua yang ada pada malam ni dalam masjid ni. Nah, masuk dalam buku malaikat boleh baca surat Fatihah dah. Dan daripada tu pula apa suming boleh terus kita baca lagi. Nanti ambo bui surat tu tok nebe sanggup tai dah. Nah, apa tu ada lagi di belakang doa ni? Nak we dengar saja ya. Padah kalau baca turut lambat pula. Muka perut dah cengok, cuma pakai kewel apa tu ni. Ha, tengok temu ada kedok gulai kewel kuling tadi. Boleh tahu lah apa. Ha, baik. Nah, doa nombor 2 ni, berarti dah. Mana ayat kelebihan dia? Doa nombor 2 ni saya istighfar. 3 kali pas ngorek, 3 kali pas subuh. Nah, ha lalu tu baca ni kalau mati tengah hari kita baca pas subuh selega dan nanti dah. Ahlan wa sahlan marhaban bikun. Baca pas ngorek saat ni 3 kali. Nah, mati malam selega dan nanti juga. Pendek kata kita bacalah. Mati kita tak tahu bila hari malam. Bi ada lek pagi kita pagar lek teh 3 pagar. Kelebihannya sangat. Tak ada lah ramai-ramai lafaz apa ya tut. Lafaz sayyid sifat ni lebih sekali. Tinggi dia nya. Tosa turutlah nanti dengan ambo baca. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li faghfir li faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ha, lepas tu boleh baca dah. Lepas nak tahu nak baca boleh tak boleh belagang dengan surat yang ada pukul rapat tak nampak ping surat lalu dah. Hak babo cenon dah batas baru. Ha, FC babo cenon tu boleh pengat dia tepik berah. Hak ngajar masjid. Gapa nama masjid nama apa ni? Kapus tu. Ha, sejid kapus tu. Ya ada nama masjid ni. Kalau sejid nama kapus tu lalu dah.
aku nama Darul Muqarrabin ke. Nak setuju? Ha, tu lah, tu pun ada. Ha, so. Yang kedua, dia tiga doa ke apa? Doa minta terima kasih Tuhan imej selain kita. Ramal lagi, weh, besing tak ramal lagi, Tuhan tak weh. Paya weh kita sebagai anak koti selega dah. Bacalah sekali sehari. Apa dah tu? Ha, apa? Alhamdulillahi ala ni'matil islami wal iman wa huma min azamin ni'am wa kafa bihima minan ni'mah. Ni tu kali sehari. Namo kita pandai balas budi tu hawi imej selek kita. Dan kita pandai balas budi sepucuai, Tuhan pun kasih kita dia jaga imej kita mati tak cabut. Ni hak paling besar. Lama tiganya, lama empat pula. Lama empat hubak mati dalam imej. Kata setengah imam saya sebut di ada katanya Abdul Wahab Sa'roni membaca ni 5 kali 7 kali hari jemaah kamu mati saat ni tak cabut imam dah ni hubat dia dengar tak penutup hari ti-ti dah tak reti ramah lagi dah. Eh, kalau nak surat kau atik tolong bang 082-240-4045 yang nak surat tu lepas tu hubung dengan bapa canon ya builah. Ha, baik. Ilahi lasulil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi fahab li taubatan waghfir dzunubi fa innaka ghafiruz zambil azimi. Ni hak yang keempat. Yang kelimanya raditu billah. Kelebih hak ning-ning kita baca pas ngorek bila-bila nak pergi kedai kopi bila nak keluar rumah tak apalah, kui tulis 3 kali. Lepas 3 kali subuh kalau dah tak jadah pun tak apa bila-bila nak pergi matang bila nak pergi tak tepung bila nak pergi nasi kabu baca. Hal ni mati esok daripada masa esok. Kana haqqan 'ala Allah ayyardahu yaumil qiyamah. Tuhan kene Tuhan redha kita pada hari kiamat. Aku zabiya dihiyumna ilal jannah, nabi pergi tangi kita hayat ke bonda syurga. Ni kelebih hai hal ni. Kata gerang lagi tak ada orang oi apa dah lah. Nah, hati baik. Nah, dengar aku baca satu lah. Radi bukan Robi. Ingat dah tadi ngaji Bobi bi muluk. Kalau radi dengan dah hujung lidah, ni radi dengan dah duk lambung lidah. Hak ni kena ingat semua deh penutup pun serupa. Sebab kata ulama batas maya kalau wala ba Tuhan jangan tunjuk jalan yang basah. Sebab ambil pada baksa. Ingat molek, ingat molek. Nah, ni radi bukan robi. Radi tu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Ni yang kelima. Yang keani doa yang terakhir dalam keping mula-mula. Honing hadis sahih. Lepas pada innaka hamidum majid. Kalau kita jadi tu imam pun makmum tak ada cemah. Kalau kita jadi makmum tak ada cerah lama kata imam. Pendek kata boleh bacalah ya pandok 4 kelima. Kelima yang tamu mitok jauh pada api neraka jahanam. Kelima yang keduanya mitok jauh daripada azab kubur. Kelima yang tiganya minta jauh daripada fitnah hidup dan fitnah mati. Yang keempat minta jauh pada fitnah kejahatan dajjal. Allah comelnya makna kata gerai lagi tak ada agalah. Mintalah tu ya Allah. Wi aku boleh amal ya Allah. Aku nak tengok Nabi Muhammadmu ya Allah. Muhammad gi baca ya Allah. Mu bagi buka mata hati aku boleh baca tu ya Allah. Nak-nak kali ku semaya ya Allah. Aku takut kau neraka mu ya Allah. Aku takut azab kubur mu ya Allah. Aku takut ketika nak mati fitnah ya Allah. Aku takut kau dajjal ya Allah. Tu Nabi bawa tu. Besi anggur-anggur kita nak-nak kedok asyik. Besi. Nak nak tak apa. Nama sungguh ke apa? Tak apa. Besi. Besi. Tak jauh dah luar tu. Dah. Ha, tengok ni deh. Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Tak panjang ni tu ambo baca anjur-anjur dah tu habis keping hon ni keping lama dua ni doa yang kita terima kasih tu yang pilih kita jadi umat Nabi Muhammad. Allah orang lain nak belaka besik weh ha jadi umat Nabi Muhammad tapi tu yang tak pilih dia pilih pok kita. Pabacalah sekali terima kasih abang Umar. Kak Sohriah, Kak Mariah weh. Nah, baca sekali, terus tubik baca sekali bukan duk panjang kali. Ingat ada rasumnya ni. Umi rasumi ingat mana dia lengok-lengok tinggal ke? Hak biar dia baca. Hak apa dah? Ih, pandang ni. Ah, kena sungguh deh. Ha, terbaik. Ada yang minat tengok tu. Siapa duk baca lamun, orang mau ijazah dia.
Alhamdulillahillazi ja'alani min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sekali ya. Tuhan pilih Nabi Muhammad tak ada dah, umat Nabi Muhammad sejak sekali tak ada dah. Okey. Ha terbaik kita terima kasih Tuhan lah. Segala puji bagi Tuhan yang jemput pilih aku jadi umat Nabi Muhammad tu jauh mudah-mudah. Sekepinya. Pastu dak ulama ruwa lah kepilah marwa ni minta hak royak sana. Kalau kita semayang seorang diri, lebih-lebih lagi semayang qiyamul lail, semayang tahajud. Pada sujud yang kedua, jangan tinggal tiga perkara ni. Yang pertama, minta Tuhan mati lah ini. Yang kedua, minta Tuhan, rezeki taubat nasuhah belum pada mati. Yang tiga, minta Tuhan kejap mata hati, bertunjuk atas agamamu. Dan boleh taat patuh kepada musuh-musuhmu. Haa, deh. Mana? Nak baca deh. Allahumma inni as'aluka husnal khatimah. Allahumma zukna taubatan nasuha qablal maut. Nak tiga, Allahumma ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik wa ala taatik. Lepas tu bisa leh. Ada lah. Lepas tu kita bangun, bangun baca tahiyat akhir. Ha deh kepening. Lepas tu alik bawah, ada dua lagi. Amal leh hok ning-ning baca 100 kali sehari. Tiga kali tu hai bui. Hati kita tak sabuk dunia dan akhirat. Masuklah kubur, jadi santai kita. Nah, lepas tu nak hari kita dalam kubur, teh buka pintu surga kita tengok. Nah, gapo namo? Mesti ingat ni. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. 100 kali sehari. Kalau kita ingat kalau kubur, ingat daripada masa, tentulah kita amalah. Ni makan ni kita hal makan lepas dah mati. Bagi tak fikir akhirat tak boleh baca wasa panjang, wasa lama. Dengan molek pun tu dah kali lagi. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Habis. Keping dua lagi hak terakhir sekali. Hak amawi sana. Hak amawi sana. Gapo? Berat timengi. Kita ni kena naik kelo Allah Ta'ala. Siapa dia berat kebajikan? Fahuwa fi aisyatir radiyah. Hidup dengan senelini dah. Dalam keredaan tu yang serga. Wa amma man khafat mawazinu. Ada pun mereka yang ingin kebajikan berat jahat. Orang ni fa ummuhu hawiyah. Maka neraka hawiyah lah tempat dia dah berenjah. Tempat dia dah bertumah. Wa ma adraka ma hiya, lagu mana hakikat neraka hawiyah? Narun hamiyah, api yang bernyala lulu. Tu pas ni 40 bagi kita hak Nabi sebut dah berat pada timengi. Tak satu lah dengar. Subhanallahi wa bihamdi subhanallahi lazim. Ha tu. Habis keping tiga ni doa betul-betul. Doa ada belako pakok-pakok gapo deh. Neh, ha doa ni. Ambil doa ni pak ni tak boh kerok we molek tak dalam rumah pak kita semayeh. Baca aman ni. Hak kita ingat lah, ingat hak ni hak pisik suku dah. Ada ayat Quran adalah hadis dia gapo. Sekeping ni doa ni. Tiap ayat tiga keping ni. Eh baik, hati dengar baca. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma taqabbal minna salatana tammah waghfir lana dzunubana ammah wala tu'adzibna ila yaumil qiyamah innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbi ja'alni muqimas salati wa min dzurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfir lana wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Allahumma ij'alni min ahlil jannah wa la taj'alni min ahlin nar. Ni kaedah kita baca ni ulai tiga dah. Ulai tiga dah surat. Tapi amal tak buat tu awak soya. Tapi ulai tiga dah. Rabbi apa? Allahumma ja'alni min ahlil jannah. Wala taj'alni min ahlil nar. Allahumma ja'alni min ahlil jannah. Wala taj'alni min ahlil nar. Sudah tu ni doa buka kokok. Ada yang biasa tengok dah lesuk. Hak mau duk ceramah, hak mau duk gapo. Hak dia kata buka kokok ni ada ni. Dah serat ni deh. Buka kokok. Kalau kokok pun. Dosa kita, kita minta dosa ibu bapa kita, kita minta ke Allah. Dosa tok guru kita, dosa kita dah sakut dengan demu.
sakut dengan bini kita tak ada nafkah, kita dok kata dia ya mati, kita nak minta hak mana. Alik bini nak sakut dengan tok laki dok kata hunduh dok ngepek tok laki gimana, tak ada minta maaf. Ha tu gapai duk dalam ni belakang tu. Kamar dia duk dalam ni minta tu ampunlah. Aku nak gi minta tak ada kuasa dia dah. Atau aku halah dengan dia. Tapi nak gi minta aku ya kau murih, curi barang dia, ambil barang dia. Duk dalam bini belakang ni. Wali jami'il muslimin, dah semua orang Islam tin dah jatuh. Aku minta ampun kau tu. Wal mu'minin wal mu'minat, orang yang beriman dengan mutin dengan jatuh. Aku minta ampun kau tu. Al ahya'i minhum wa amwat, segala yang hidup dan segala yang mati. Aku minta ni Tuhan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Dengan kesia belahmu dengan rahmatmu. Ha, dah. Lepas tu kali lagi dah. Hak tu kita nak hurai lebel dah. Ambil mana? Rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfir lana wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma ja'alni min ahlil jannah wa la taj'alni min ahlin nar. Lepas tu, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Kena doa dua. Dah, hatu kita haraplah mari tinggal surat ni tak naik benda widah, nak taidah ni minta bawa amal lah. Ada dengan ayat Quran Rabbi ja'alni muqimah salat, ayat Quran tu. Nah, sambil nyai tahu kursi tu. Kita boleh baca doa tu pas satu haras satu kebajikan. Puluh kebajikan dah. Pas doa, kalau rasa kita tu jadi tu imi pula. Tu imi semaya. Kena saling sikit. Rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyatina. Anak cucuku wilkat semaya tak tu. Ha tu. Anak-anak jadi tabjuh ya tak lekat semaya. Dia gomor ketung gomor apa tu. Dia semaya lekat, dia boleh tahu. Dia boleh tuwek. Boleh jaga tuwek lah dah. Sambil bambak dengan cara semaya lah. Anak dah jadi lekat-lekat benda tagih gapo tu. Macam doa ni anak kita rajin dengan sembahyang, tapi sembahyang molek sungguh, inna solata tanha anil fasya'i wal munkar. Sesungguh sembahyang boleh lari tu daripada mabuk, judi dan zina. Tengok tu. Tu ego ya sendiri dah. Ha, dah. Bagi tahajjud anak macam lekat-lekat sembahyang. Kalau kita jadi terimi, Rabbi ja'alni, Rabbi ja'alna muqimash shalah, tiwa min zurriyatina, Rabbana wa taqabbal du'a, Rabbana ufili, wa Rabbana ufil lana, Rabbana ufil, Rabbana ufili, Rabbana ufil lana, wali walidayya, wali walidina, walil mu'minina yaumayakumisa. Ha, tu pandai dah kita wayak dah domain tu. Ha, tu habis tiga kuping ni.